biki anta matlubi wardaka matlubi a'tini wa a'tina mahabbataka wa ma'rifatak. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala di atas kurniaannya pada hari ini. Alhamdulillah kita masih lagi berkesempatan untuk menunaikan ibadah puasa kita pada pagi ini dan termasuk hari ke-29 kita berpuasa, alhamdulillah. Dan insya-Allah kemungkinan hari Sabtu atau hari Jumaat, Indonesia belum dipastikan lagi, kemungkinan besok ataupun lusa kita akan menyambut Idul Fitri, hari kemenangan, hari di mana sebuah, orang kata apa, kemuncak kepada orang-orang yang sudah selama 30 hari atau 29 hari memahami bagaimana bahayanya apabila seorang insan itu tadi hidup dengan mendengarkan segala rayuan hawa nafsunya yang pasti akan merugikan dirinya. Sebentar ya. Jadi insya-Allah pada pagi ini kita akan sedikit sebanyak membahaskan hal-hal yang berkaitan dengan adab. Adab yang mana dalam bab adab ni kita akan sambung sedikit pembahasan berkaitan dengan apa? Dengan hal-hal yang bersangkutan dengan adab ketika kita ingin menyambut Lebaran. Kerana kenapa adab ni penting sangat-sangat? Kalau kita lihat Nabi SAW diturunkan atau diutus Allah Subhanahu Wa Taala ni tadi dalam sebuah hadis, Nabi menjelaskan innama bu'istu liutammimal makarimil akhlaq atau kama qala. Maksudnya sesungguhnya aku diutuskan kepada kalian liutammimal makarimil akhlaq, untuk menyempurnakan akhlak yang mulia, adab yang mulia. Jadi dalam bab ilmu juga adab didahulukan terlebih dahulu. Sebelum kita mempelajari sesuatu ilmu ni tadi, adab perlu kita dahulukan. Jadi muslimin muslimat, alhamdulillah kita sudah masuk beberapa fasa dan kita telah pun kita melewati yakni malam ke-29. Jadi malam ni malam yang ke-30. Malam ni malam yang ke-30, besok puasa yang ke-30. Jadi hari Jumaat sudah, kalau kita beraya pada hari Senin, kalau kita beraya pada hari Sabtu, hari Jumaat malamnya sudah tidak tarawih lagi. Jadi besoklah, hari inilah kita punya tarawih yang terakhir, kerana selepas maghrib nanti ia adalah malam yang ke-30. Malam yang ke-30, bila mana besok kita kena puasa, puasa ke-30. Tetapi kalau katakan besok kita beraya, maknanya malam ke-30, besok ialah 1 Syawal. Jadi kita tengok nanti penentuan daripada apa ditetapkan daripada melihat ru'yatul hilal ataupun imkan ruqyah. Ada 2 pendapat, dua-duanya benar, tiada yang salah. Jadi kita duduk di negeri mana, kita ikutlah peraturan ataupun fatwa yang telah ditetapkan oleh Majlis Agama Islam masing-masing. Walaupun pernah berlaku sikit hari yang kita jiran kita sebelah tetangga dah beraya, kita belum beraya. Jadi kita balik kepada ketaatan kita kepada ulil amri, selagi mana fatwa yang diberikan tadi tidak bercanggah dengan hukum syarak. Dan juga kalau katakan kita rasa nak beraya juga, saya tak nak berpuasa, saya nak beraya, terserahlah, pergi naik feri pergi Batam, ataupun naik mobil, naik kereta pergi ke Johor Bahru. Settle lah. Lepas tu balik nanti lepas maghrib lah, jangan pula balik siang hari. Kalau balik masuk sebuah negara yang sedang berpuasa dan kita sebenarnya bermastauti negara tersebut, maka hukumnya berdosa bila mana kita tidak berpuasa. Itu dia. Jadi muslimin muslimat, Bapak Ibu rahmati Allah sekalian, izinkan saya berkongsi tentang adab-adab yang sama-sama kita kena menelaah
kita kena lihat bagaimana adab-adab kita untuk berhari raya nanti. Pertama sekali kita menghidupkan suasana malam. Sebelum malam tu kita kena hidupkan. Menghidupkan suasana di malam hari raya, mana hari maksudnya besok kalau beraya, malamnya apa yang kita kena buat? Apakah kita dah sibuk dengan pergi ke bazar, Ramadan, cari pakaian, cari baju, tunggu nanti dia lelong sampai jam 3 pagi kita duduk dekat situ Qiyamul Lail. Dulu kita Qiyamul Lail kat masjid. Sekarang pula Qiyamul Lail kat Pasar Gelang. Tunggu harga jatuh baru kita beli barang-barang tersebut. Apakah benar perbuatan tersebut? Jadi kita lihat. Dari dalam sebuah hadis, Nabi menjelaskan kepada kita dalam sebuah hadis, yakni menyebutkan beberapa adab-adab ataupun bukan hadis, daripada risalah. Daripada risalah, yakni Imam Ghazali dijelaskan tentang pentingnya adab. Tadi katakan apa? Artinya adab merayakan hari raya, yang ini pertama sekali menghidupkan malam. Hidupkan malam dan mandi pada pagi hari itu. Kemudian bersihkan badan, pakai wangi-wangian, selalu bertakbir, banyakkan zikir, bersikap khusyuk, membaca tasbih dan hamdalah, dan di antara takbir yang diulang-ulang. Dan juga ketika mendengarkan khutbah Syawal ini dengan penuh kehusyukan dan penuh kesedaran apa yang disampaikan oleh imam yang sedang berkhatib. Kemudian apabila selesai daripada itu, pulang daripada kita datang jalan yang lain, pulang jalan yang lain, itu sunnah. Ada hadis yang kita akan jelaskan. Ini saya ringkaskan dulu. Kemudian bertegur, bersalam-salaman sesama kita dan saling bermaaf-maafan. Jadi ini yang dianjurkan. Saling bermaaf-maafan maksudnya apa? Kemungkinan ada di kalangan kita kesilapan. Kesilapan kita, sama ada kesilapan yang kita sadar ataupun tak sadar, maka kita perlulah di situ untuk saling bermaaf-maafan. Dan kita lihat di sini, kita kembali kepada topik kita tentang adab-adab untuk menyambut bulan Syawal nanti. Pertama, malamnya kita hidup dengan apa? Takbir. Kita takbir, kita banyak istighfar. Kenapa? Pasal Ramadan, kerana Ramadan sudah meninggalkan kita. Bila Ramadan sudah meninggalkan kita, artinya apa? Kita harus diberikan, Allah memberikan kita peluang, ya ataupun tidak, untuk tahun akan datang kita dapat bertemu Ramadan sekali lagi. Sekiranya kita tidak panjang usia, maka kita minta kepada Allah Ta'ala agar Ramadan kali ini Ramadan terbaik buat kita semua. Dan sekiranya Allah ingin menjemput kita, biarlah Allah mengundang kita dalam keadaan kita husnul khatimah. Mati dalam keadaan Allah redha dan kita juga senang, kita redha, dan dalam keadaan qalbun salim, hati yang tenang, hati yang damai. Dan bila mana malamnya kita banyak berzikir, bertasbih, beristighfar dan tidak tidur awal. Kerana besok ni kita nak pergi solat sunat. Jadi solat sunat hari raya itu sunat, bukan wajib. Mana sunat. Tapi sunat yang digalakkan, sunat muakkad yang Nabi tidak pernah tinggal. Jadi kalau siapa-siapa yang terbangun lambat ataupun dah terbabas, contoh lepas subuh dia duduk ketika sembahyang, dekat atas sejadah dia lagi duduk, tiba-tiba terlelap. Bangun-bangun, dah pukul 8-9, solat raya pun dah habis. Tak kisah, dia boleh solat 2 rakaat di rumah. Sunat, sahaja aku solat sunat Idul Fitri 2 rakaat lillahi ta'ala di rumah, dah solat sendiri, tak ada masalah. Untuk mengambil pahala sunnah itu tadi. Sekiranya kalau dia tak mampu pergi masjid, atau kerana kesakitan dia, atau kerana dia sakit, atau disebabkan kelemahan dirinya, tak mampu nak pergi masjid, ataupun keuzurannya, ataupun terbangun lambat, katakan lepas subuh dia terlelap, bangun-bangun dah siang, dah pukul 10, 11 katakan, selagi mana belum masuk waktu, belum jam 12. Waktu belum menunjukkan jam 12 atau jam 11 di Indonesia, mana matahari belum tegak, maka ketika itu masih dia boleh melaksanakan solat sunat Idul Fitri sendiri di rumah. Manakala kalau kita lihat, ini amalan solat sunat Idul Fitri ini berbeza sangat-sangat dengan solat yang dilakukan pada hari Jumaat. Kerana pada hari Jumaat, kita solat fardu Jumaat didahulukan dengan khutbah, kemudian solat 2 rakaat. Didahulukan dengan khutbah, kemudian solat 2 rakaat. Manakala kalau kita solat hari raya, didahulukan dengan solat dulu. Solat baru khutbah.
Jadi berbeza. Tu pasal kadang-kadang bila selesai solat, orang pulang kan, banyak orang balik katakan. Nak makan lontong ketupat dah tak sabar katakan. Nak makan, nak balik makan katakan. Sebenarnya sunnah dia juga untuk duduk dengar khutbah. Dia mendapat pahala mendengar khutbah. Dia juga mendapat pahala solat berjemaah. Solat sunat, solat sunat Idul Fitri berjemaah. Dan disunahkan juga untuk dilakukan di lapangan. Lapangan ni maknanya di padang. Padang yang luas, yang boleh mendatangkan semua orang, maknanya dianjurkan kepada kalangan wanita, bapa-bapa, anak-anak semua hadir ketika hari tersebut untuk meraihkan sebuah kemenangan terhadap diri kita, kerana selama sebulan 30 hari kita, apa makna kemenangan? Kenapa dikatakan sebuah hari kemenangan? Sebuah hari kembali kepada fitrah. Kerana pada hari tersebut diri kita ni sudah kita bersihkan daripada cengkaman-cengkaman hawa nafsu yang sebelum-sebelumnya hawa nafsu itu seringkali membisikkan kita untuk melakukan hal-hal yang bermaksiat, bersifat maksiat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Pada hari Ramadan kita dapat mengawalnya, dapat menjaganya. Jadi bila masuk bulan Syawal dikatakan hari kemenangan, kemenangan bagi orang-orang yang sudah dapat melalui sebuah proses untuk mensucikan hatinya, membersihkan hatinya. Jadi dalam hal tersebut muslimin muslimat, kita sebagai umat Islam dianjurkan pertama sekali bila malamnya kita sudah zikir, kita sudah takbir, kita sudah istighfar, kita sudah solat sunat taubat. Jangan lupa juga, ini maksudnya sebelum nak masuk cerita Syawal ni, jangan lupa bayar zakat fitrah. Saya ulang balik. Jangan lupa bayar zakat fitrah. Kerana banyak di kalangan kita pada hari ini terlupa nak bayar zakat fitrah. Itu paling berbahaya. Kenapa paling berbahaya? Kerana apabila zakat fitrah kita lupa nak bayar, amalan sebulan Ramadan tergantung. Dia ibarat tergantung. Jadi zakat fitrah tu ialah untuk menutupi amalan kita, kerana itu zakat juga termasuk rukun Islam. Rukun Islam, setelah kita puasa, yang keempat kita bayar zakat. Bagi mereka yang ada harta, kekayaan yang saya dah jelaskan, cara perkiraannya bagaimana, maka bayarlah zakat harta ikut kepada kadar yang telah ditetapkan. Dan zakat fitrah bukan kepada yang kaya saja. Kaya ataupun tak mampu tetap nak kena bayar. Bagi mereka tak mampu, boleh pinjam dulu kepada orang-orang untuk dibayar, atau orang lain boleh membayarkan dia. Orang lain boleh membayarkannya dan duit itu boleh dikembalikan balik kepada dia. Maksudnya kita niat nak bayar zakat fitrah, kita mencari orang-orang yang fakir miskin tadi, kita berikan kepada mereka langsung pun boleh juga, tak ada masalah. Kerana zakat fitrah ni tadi ialah tujuannya untuk memberikan orang kata sedikit kegembiraan kepada mereka-mereka yang susah pada hari ini, pada hari pagi Syawal itu tadi, nak berikan mereka kegembiraan. Jadi insya-Allah nanti pagi selepas kuliah ni saya akan pergi ke sebuah pasar raya yang mana akan dihadirkan sekitar 20 sampai 30 anak-anak yatim. Anak-anak yatim piatu yang mereka akan berbelanja di situ. Kita akan berikan mereka bajet untuk berbelanja. Mereka berbelanjalah apa sahaja, nanti kita akan bayarkan untuk mereka. Ini juga termasuk inisiatif program yang kita lakukan untuk menggembirakan mereka, dan ada juga jemaah-jemaah yang kemarin amanahkan untuk memberikan bahagian untuk anak yatim piatu. Jadi kita tidak memberikan mereka iftar sahaja, tapi kita berikan juga mereka sebuah hadiah untuk mereka merasakan sebuah, orang kata, kegembiraan di pagi hari raya, kerana ayah ibu mereka sudah tiada di dunia ini lagi, tapi kita datanglah sebagai ayah angkat mereka, bapa angkat mereka, ibu angkat mereka, untuk memberikan secebis harapan dengan sumbangan kecil kita untuk menggembirakan mereka di Syawal nanti insya-Allah. Jadi seterusnya bila kita lihat setelah kita sudah bertakbir, bertahmid dan berzikir di malamnya, kemudian kita istighfar, minta ampun kepada Allah Ta'ala dan bermohon sungguh-sungguh kepada Allah agar sebulan Ramadan yang kita dah ibadah itu Allah terima amal ibadah kita dan Allah jadikan kita orang yang baru. Itu yang paling penting sekali. Yang baru maksudnya apa? Bukan sekadar pakaian kita, bukan sekadar songkok kita, kain samping ke, baju kurung ke, jubah baru, tidak. Tetapi jiwa yang baru, naluri yang baru, yakni hati yang baru.
yang betul-betul bersih, sesuci-sucinya, dan disitulah tempat pandangan ilahi yang telah kita polish ketika kita di bulan Ramadan yang lalu. Kemudian pada pagi harinya apa dia yang kedua? Iaitu mandi di pagi hari. Dengan kita niat sahaja aku mandi sunat hari raya. Mendapat pahala sunnah. Jadi jangan lupa mandi tadi. Kalau kita berjunub, kita harus mandi wajib. Ada orang kata, macam mana Ustaz? Saya dalam keadaan junub ni tadi. Kan kena mandi, betul kena mandi. Jadi apabila dia niat mandi wajib disebabkan junub katakan, dan dia juga pada hari tersebut, dan pada hari itu pula paginya itu pagi Syawal. Dia tak usahlah, tak payah niat untuk sunat. Cukup dia niat mandi wajib. Dengan niat mandi wajib tadi sudah merangkumi pahala sunnah itu tadi. Jadi pahala sunnah, pahala mandi sunat sudah terangkum. Sudah orang kata apa, sekalian harum dapat pahala. Maknanya bila dia mandi wajib, dia dapat pahala mandi wajib satu dan dapat pahala sunnah untuk hari pertama Syawal. Kalau katakan dia tidak mandi wajib, cukuplah dia niat mandi sunnah Syawal, maka dia akan mendapat pahala sunnah untuk hari Syawal tersebut. Kemudian setelah bermandi-mandi, membersihkan anggota badan semua, potong kuku, kasih bersih, kasih bersih kukunya, kasih bersih rambutnya, berwangi-wangian, pakai bedak dan sebagainya, barulah kemudian sebelum pergi masjid ni, kena faham betul-betul. Kadang-kadang orang pergi masjid perut kosong. Tak. Sebelum pergi masjid, sunnah Rasulullah, Nabi ajar kepada kita, kalau zaman Nabi SAW, Nabi akan apa? Nabi akan makan kurma, beberapa butir kurma Nabi makan, supaya dalam ingatan kita bukan berpuasa pada hari tersebut. Kita sudah berhari raya, dan hukum berpuasa pada 1 Syawal hukumnya haram. Kena faham betul-betul Hukum kita berpuasa pada 1 Syawal hukumnya haram. Jadi jangan pula tiba-tiba dah syok sangat puasa sampai tak nak beraya. Hukumnya haram. Tidak boleh berpuasa pada 1 Syawal. Sama juga bila bulan Zulhijjah. 10 Zulhijjah. 10 Zulhijjah. 10, 11, 12, 13. Haram kita berpuasa. 10 Zulhijjah, 11 Zulhijjah, 12 Zulhijjah dan 13. Kerana hari pertama, hari Ayyamun Nahar, hari penyembelihan, dan salasu ayyamut tasyri', 3 hari tasyri' ini tadi, termasuk 4 hari di bulan Zulhijjah, mana daripada tanggal 10 sampai 13 hukumnya haram berpuasa. Begitu juga tanggal 1 Syawal hukumnya haram berpuasa. Jadi sunnah Rasulullah SAW akan dimulakan dengan memakan. Jadi kalau Ustaz kurma dah habis, Ustaz, tak ada kurma, dah habis Ramadan, dah licin kurma. Kuih muih kan ada, kan kuih tat, kuih makmur, macam-macam kuih ada. Makanlah kuih. Maksudnya syarat saja memakan sesuatu yang manis pada pagi itu. Kalau kita kata, Ustaz, saya nak belasah lontong, dah tak sabar nak makan lontong ketupat. Suka hatilah nak makan lontong ke ketupat, makanlah. Asalkan kita sudah merasakan yang kita ini bukan lagi dalam keadaan berpuasa. Gitu. Kemudian, bila kita dah makan makanan yang ala kadar lah, jangan makan banyak pula, ada sikit perut pula. Kalau kena solat kat padang, toilet tadi kan sikit perut pula. Jadi sebelum kita dah makan apa semua ni, kemudian kita bersih komor-komor, bersihkan mulut kita, selagi ada wuduk kita bersihkan mulut kita komor-komor, baru kita jalan ke masjid. Kita berangkat, jalan ke masjid, atau jalan ke, biasa ada orang buatkan masjid, sunnah di lapangan atau di padang. Tapi kalau ada di masjid, silakan. Di masjid pun tak ada masalah juga. Boleh solat. Pasal dia sunat kan, digalakkan. Kalau tak dapat di lapangan, di masjid pun tak apa. Kita pergi di masjid. Kita berjalan. Bila kita berjalan, walaupun kita berjalan, kita naik kenderaan, pergi ke masjid tadi, pergi laluan yang lain, balik laluan yang lain. Itu sunnah Nabi. Maksudnya kita contohlah kalau kita pergi, ikutlah kita pergi lalu di sebelah kanan jalan katakan. From the right hand. Jalan keluar rumah, keluar flat kita, belok kanan terus sampai ke masjid. Balik kita datang daripada arah yang lain. Macam itu. Jadi kita akan mendapat pahala sunnah. Dan juga tujuannya tadi, bila kita buat hal yang demikian, kenapa? Kerana dengan tujuan ini tadi, bila kita keluar awal itu sudah dengan niat untuk jalan yang berbeza, dan ketika pulang, kita pulang yang berbeza. Dengan cara ini, kita akan berjumpa dengan banyak orang hikmahnya. Kalau kita jalan kaki lah, kita akan jumpa dengan orang yang berbeza-beza. Dan di situ juga kita akan saling tegur siapa,
saling kita bertegur siapa, saling kita bertanyakan antara satu dengan yang lainnya. Jadi itu hikmah di sebalik kita pergi jalan lain, balik jalan lain. Kemudian bila kita dalam keadaan itu, kita selalu baca takbir. Takbir Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Wallahu Akbar. Kita baca terus, baca sampailah kita ke masjid. Jadi, bila kita baca takbir, takbir tadi disunnahkan, kita baca, iaitu selepas selesai solat hari raya, dah tak baca lagi. Ini berbeza dengan hari raya haji, hari raya korban. Hari raya korban, kita perlu baca takbir itu tadi daripada bila? Daripada malam, seperti sama juga Syawal malamnya, solat Idul Adha, kita lepas tu baca, sebelum baca, lepas baca, sampailah hari tasyrik yang ketiga, selepas asar itu sudah tidak baca. Selepas asar dah tak baca lagi. Sebelum asar, masuk sebelum solat asar baca. Tapi selepas dah masuk waktu asar, dah solat asar, dah tak baca lagi takbir. Dah henti, dah habis, selesai. Dia punya, orang kata apa, perayaan ni tadi. Jadi kalau Syawal, memanglah kalau ikut kalender kan sebulan. Tetapi sunnah baca takbir ni, yang pertama ni tadi, bila hari raya, cukup malam sampailah siangnya, sampai imam selesai solat, kita bersurai, dah tak baca lagi. Tapi kalau Idul Adha, ataupun hari raya haji, kita baca sampai hari tasyrik yang ketiga, selepas asar kita tak baca lagi. Dan bila mana kita membaca ni tadi dengan penuh keinsafan, dengan penuh pengharapan ke atas kehebatan Allah Ta'ala, keagungan Allah Subhanahu Wa Ta'ala memberikan kepada kita sebuah hari kemenangan dalam kita melaksanakan orang kata apa ni, ibadah yang sudah difardukan Allah kepada umat-umat terdahulu, kita juga umatnya akhir zaman dapat mampu melaksanakan ibadah ini dengan sempurna. Dan bagi mereka yang tidak dapat melaksanakan ibadah puasa secara sempurna disebabkan uzur syar'i, disebabkan sakit ataupun datang haid, ataupun mereka yang memang dah rentan usianya, dah tua, tak mampu nak berpuasa, disebabkan keadaan mereka, maka cukuplah dia bayar fidyah daripada awal hari yang tidak boleh berpuasa. Dan dia boleh makan minum seperti biasa, cuma perlu jaga adab ketika berpuasa. Janganlah makan dan minum di depan orang-orang berpuasa. Begitu hendaknya ya. Kemudian, apabila dia sudah baca takbir, dia ada di masjid kan, dia solat, solat di masjid. Ini solat ni penting, kadang-kadang kita mesti tahu. Kadang-kadang bila sebagai contoh orang-orang, dia ini banyak kes berlaku. Pasal apa kes berlaku? Ketika solat hari raya, ini kadang-kadang abang-abang lah. Biasanya yang banyak kita ketemu abang-abang kan. Datang solat hari raya kan, pakai cantik-cantik, wangi-wangi, dengan kain samping, kain pelikat, apa semua macam pendekar mustar kan. Datang bukan cantik, tiba-tiba bila solat, sebagai contoh kan ada 7 kali takbir yang pertama dan 4 kali takbir yang kedua. Maknanya rakaat pertama kita akan takbir 7 kali. Tidak termasuk takbir yang pertama. Manakala rakaat kedua akan 4 kali takbir. Jadi dia tak tahu Allahu Akbar, dia fikir terus baca surah. Tak, takbir lagi. Nanti imam akan stop sekejap. Mana ada tambah berapa saat. Lepas tu Allahu Akbar, dia pun pelik. Cepat betul imam ni baca Fatihah ni. Dan Fatihah tak dengar tu dah takbir. Dia pun rukuk. Allahu Akbar lagi. Dia bangun daripada rukuk, tidal. Allahu Akbar lagi, dia sujud. Lepas tu dia tengok kiri kanan, dia jenguk-jenguk, dia jadi, orang masih di tengah diri lah, kenapa aku dah rukuk sujud? Tu tandanya apa? Dia tak pernah melakukan solat Idul Fitri. Jadi, elok-eloklah tu. Maknanya ketika kita solat Idul Fitri, maknanya apa? Kena ada ilmunya. Jadi dimulakan dengan 7 kali takbir, rakaat pertama, rakaat kedua 4 kali takbir. Setelah selesai takbir tadi, barulah dibaca Fatihah dan selanjutnya. So, kena hati-hati ya. Ingat-ingat ya abang-abang kat luar sana. Jangan sampai kantoi orang tahu kita baru first time datang masjid. Pastikan kita betul-betul memahami cara-cara melaksanakan solat sunat Idul Fitri atau Idul Adha itu tadi. Kemudian membaca zikrullah.
Banyakkan baca zikir. Apakah zikir yang paling baik? Saya dah sebutkan tadi. Afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Maknanya apa? Sebaik-baik zikir itu tadi dengan mengucapkan kalimah la ilaha illallah. Kita mengucapkan kalimah la ilaha illallah sebanyak-banyaknya. Kenapa? Mentauhidkan Allah dan mensucikan Allah Subhanahu wa taala daripada sebarang kemusyrikan, daripada sebarang kekufuran, iaitu la Allah yang saya jelaskan, la menafikan sesuatu. Tiada sesuatu, tiada yang hebat, tiada yang berkuasa, tiada Tuhan melainkan itu hanya satu, esa Allah Subhanahu wa taala. Itu. Kemudian yang ke-8 baca tasbih subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Itu kita compile teruslah. Kita compile kenapa? Bila kita baca subhanallah tasbih, walhamdulillah puji Allah, wala ilaha illallah adalah ilallah kan? Maknanya apa? Itu kita baca zikir. Wallahu akbar. Jadi kita baca tu complete terus, kita satukan dia. Kerana yang ke-7 sunnahnya baca zikir. Yang ke-8 baca tasbih. Yang ke-9 baca hamdalah. Jadi 1, 2, 3 kita compilekan dia, kita baca apa? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Gitu. Kita baca terus. Begitu baca terus. Kemudian kita lihat di sini dalam kita baca hamdalah dalam takbir tadi seperti apa? Yang kita baca takbir yang selalu kita baca takbir raya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Itu puji Allah. Walillahil hamd. Dan Allah Ta'ala yang alhamdu dipuji-puji. Gitu. Kemudian ke-10, apa kita buat? Kita khusyuk mendengarkan khutbah setelah solat. Duduk dengar apa disampaikan khatib tadi, nasihat-nasihat di pagi raya, kita dengar dengan penuh kehusyukan dan penuh pengharapan, supaya bila kita mendengar sebuah seruan daripada atas mimbar tadi, lahirlah sebuah keinsafan dan kehusyukan, dan bila kita pulang ke rumah, kita dapat merasakan sebuah semangat yang baru, motivasi yang baru untuk menjadi seorang muslim mukmin yang benar-benar melakukan hal yang baik dan berbaik sesama manusia. Dalam sebuah hadis, Nabi pernah bersabda, khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia tadi yang paling banyak manfaat bagi orang lain. Khairun nas anfa'uhum linnas. Maksudnya paling banyak kebaikan untuk orang lain juga. Kemudian yang ke-11, apa dia? Pulang, kita lewat jalan yang lain dengan berangkat tadi. Pergi lain, balik lain. Kemudian yang terakhir, yang nombor 12, bertegur sapa dengan ramah agar tidak, maksudnya kita tegur sapa, ramah mesra, tanya khabar dan sebagainya, sesama jiran, sesama tetangga. Jadi kalau hari ini kita hidup kat flat, kan jiran-jiran kita banyak yang non-Muslim, tegur saja, itu hak jiran. Kita tegur sapa, tanya keadaan mereka, khabar dan sebagainya kan, itu saja. Tapi kalau mereka ingin memberikan kita hampers yang ada kuih raya, ambil saja, tapi pastikan yang halal. Kalau tidak halal, ya kita kasihlah kepada, jangan buang, mubazir kan, kita kasih pula kepada orang-orang yang non-Muslim lah, pasal mereka yang boleh makan, kasih kepada mereka. Itu dia. Jadi ini dia pembukaan daripada kita punya kuliah pada pagi ini. Inti daripada kuliah pada ini sebenarnya tajuk dia ini, berkasih sayang dan saling tolong-menolong sesama kaum kerabat. Kenapa kita pilih topik tentang kaum kerabat? Kerana pada hari ini muslimin muslimat masih banyak lagi di luar sana, selisih faham. Kita dah nak masuk penghabisan Ramadan, masih ada yang selisih faham. Masih ada yang tak tegur sapa. Masih ada yang adik-beradik yang berpecah berai. Masih ada antara orang tua sama anaknya, orang kata selisih faham, tak bertegur siapa. Masih ada juga orang kata hal-hal yang bersifat silaturahmi yang terputus. Jadi bila kita fikir balik, kita imbas kembali apa keuntungan bila kita memutuskan silaturahmi. Tiada sebarang keuntungan, bahkan kita rugi. Bahkan Nabi pernah bersabda, barang siapa yang menyambung silaturahmi akan mendapat 2 kebaikan tadi. Pertama, dipanjangkan usianya dan diperbanyakkan rezekinya. Jadi inilah dia topik kita pada hari ini. Maksud kasih sayang ni tadi, apa dia? Kasih sayang ialah sebuah
perasaan. Yang mana perasaan itu yang kita tidak dapat mengawalnya, dan itulah satu pemberian Allah kepada setiap hamba. Semua orang ada sifat kasih sayang. Dan muyul tadi, kecenderungan, al-muyul, kecenderungan kasih sayang tadi tak dapat dibendung. Sebagai contoh, kalau ada satu orang bapa ataupun ibu, dia lebih sayang satu anak dengan anak yang lainnya. Itu tak boleh dibendung, tak boleh buat apa-apa. Walau pada hakikatnya dia mengatakan dia sayang semua anak, tetapi hakikat bila dia cenderung untuk lebih menyayangi salah satu anak atau salah dua anak, itu tak akan dapat kita mampu membendungnya. Kerana ini sudah menjadi sebuah kisah tauladan. Kisah tauladan tentang Nabi Yusuf alaihissalam, bagaimana Nabi Yusuf disayangi ayahnya Nabi Yaqub. Siapa ni? Nabi Yusuf dan Bunyamin. Bunyamin ni adik Nabi Yusuf, maknanya mereka berdua ni tadi lebih disayang oleh bapanya daripada abang-abang yang lain. Jadi ini tak boleh dibendung. Itu pasal kenapa kita kata dia sayang lebih? Kerana ketika kehilangan Nabi Yusuf tadi, Nabi Yaqub menangis sampai buta matanya tadi. Disebab sebuah kecintaan tadi, maka badan binasa. Itu pasal hal tersebut kalau kita lihat memang sebuah lumrah yang tak dapat dimungkiri. Sebuah kasih sayang ni tadi, cuma kita yang tahu muyul kita. Kecenderungan kita ke arah mana, tak usahlah kita kasih tahu kepada anak-anak, cukup. Bila ditanya, kita kata kita sayang semua. Tapi pada hakikatnya, kita lebih cenderung muyul salah satu, tak usahlah kita declare macam itu. Dan kita boleh lihat juga kadang-kadang bila datang, salah satu adik-beradik datang katakan, bila mak kita atau bapa kita punya kegembiraan tu berbeza. Dibayangkan kalau kita datang, kata, memang tak apa, kita acknowledge saja pasal itu memang dah menjadi sebuah lumrah yang kita tak boleh paksa. Pasal yang menyebabkan dia cenderung untuk menyayangi, mengasihi salah satu daripada anak-anak itu tadi sudah menjadi lumrah dan sudah menjadi contoh tauladan dalam sebuah kisah para anbiya. Jadi akhirnya tak usahlah kita merasa kecil hati ataupun merasa marah atau sebagainya, pasal itulah orang tua kita, itulah ibu dan ayah kita yang perlu kita cintai. Dan juga kasih sayang, yang mana yang kasih sayang dalam Islam sebenarnya sebuah perasaan yang lahir daripada hati dan perasaan yang murni dan tulus, ikhlas. Kerana kasih sayang juga dapat memberikan dorongan positif kepada seseorang. Ini betul. Bila seseorang itu berkasih sayang, mencintai, dia akan menjadi sebuah, dia boleh jadi dua. Satu, dia boleh jadi jatuh kepada negatif, dan satu positif. Tapi lebih banyak positif. Bila mana kita mencintai disebabkan sebuah perasaan yang murni, ada sifat rahmah, ada sifat belas kasihan yang tabii. Seperti apa? Seperti seorang ibu, bapa mencintai anaknya, atau suami mencintai isteri, isteri cinta suami, ataupun anak-anak ni tadi bersama ahli keluarganya. Contoh ada datuk ke nenek. Jadi benda tu hubungan di antara sesama keluarga ni tadi, yang mana mereka ni tadi bersaling berkasih sayang, itu sebuah naluriah insaniah yang sudah Allah Ta'ala ciptakan semenjak manusia masuk ke bumi, sudah ada itu sifat kasih sayang. Jadi kalau sifat kasih sayang ni dan kecenderungan juga sama juga. Kita tengok macam mana kisah awal kisah pembunuhan manusia. Awal kisah pembunuhan manusia yang dirakam dalam Al-Quran, iaitu tentang Habil dan Qabil, yang mana Habil ini lebih Nabi Adam berikan perhatian, maksudnya lebih sayang. Pasal apa? Cara Habil ni berbeza dengan Qabil. Makanya kecenderungan Nabi Adam tadi lebih kepada Habil, dan akhir menimbulkan sebuah kecemburuan dalam hati Qabil tadi, sedangkan ini darah daging. Tapi kerana benci, hasad, dengki tadi, maka dia membunuh adik kandungannya sendiri. Jadi ini kisah yang diceritakan dalam Al-Quran yang sepatutnya tidak menjadi sebuah, orang kata apa, hambatan untuk kita supaya tak melakukan kebaikan, atau menjadi sebuah, orang kata apa, hambatan untuk kita saling berkasih sayang. Jadi kita acknowledge sajalah kalau memang ada ayah kita atau mak kita lebih sayang kepada satu sama yang lainnya, acknowledge saja. Dia melahirkan kita dah cukup besar jasa dia. Melahirkan anak tu jasa yang paling besar, yang tak mampu nak kita balasnya. Jadi kalau dia ada kecenderungan kepada salah satu anak yang dilahirkan, itu sudah menjadi sebuah hakikat naluriah insaniah yang kita tidak boleh mungkiri. Kita kena knowledge, dan kita kena bersifat wabil walidaini ihsana, kata Al-Quran, dengan kedua orang tuamu bersifat ihsan, bersifat kasih sayang.
Dan juga Allah Ta'ala berfirman dalam Al-Quran, dalam surah Al-Imran, apa dia, ayat 14 tadi, dijadikan indah pada pandangan manusia ni, apa dia? Zuina linnas hubbus syahawati minan nisa. Zuina linnas hubbus syahawati minan nisa, dijadikan indah pada pandangan manusia itu tadi, fitrah. Fitrah itu indah, fitrah. Apa dia? Kecintaan pada apa-apa yang diingini. Pertama apa dia? Cinta pada anak-anak dan wanita. Wanita-wanita dan anak-anak. Kalau yang wanita-wanita maknanya lelaki lah. Bila sebut wanita-wanita tu maksudnya apa? Adalah kecenderungan tadi untuk dia mencintai wanita lebih daripada satu. Oh, ustaz ni poligami. Bukan poligami. Ibunya wanita. Betul tak? Ibu suami tu wanita. Dia mencintai ibunya tu wanita. Kemudian isterinya wanita. Kemudian anak perempuannya wanita. Kemudian siapa lagi? Dia punya nenek dia, wanita. Tu pasal disebutkan wanita-wanita. Al-Quran sebut wanita-wanita. Maksudnya apa? Inilah wanita-wanita yang pada fitrahnya tadi, kecenderungan kepada laki-laki akan mencintai. Kita sayang nenek kita sayang ibu kita sayang isteri kita sayang anak perempuan kita. Jadi ini wanita. Ini Allah sebut wanita-wanita. Dan anak-anak. Anak-anak tadi memang keindahan pada lumrah manusiawi, dia suka kepada zuriat, kepada anak-anak. Pasal itulah dia aset utama dia yang akan menyebabkan dia selamat dunia sampai kepada akhirat. Dan ada juga sampai tahap mereka-mereka mengambil anak angkat. At-tabanni, mengambil anak angkat. Dan ketika mengambil anak angkat, kena hati-hati ya muslimin muslimat. Ketika kita mengetahui kita mengambil anak angkat itu tadi, dan anak angkat itu tadi sudah ada orang tuanya, maka janganlah kita tukar bin tadi. Kadang banyak orang dulu tak faham kan, dia tukar bin. Sebenarnya hukumnya at-tabanni haram fil Islam. Tabanni menggantikan bin anak itu tadi kepada suami kita atau kepada diri kita sendiri sebagai seorang suami, nak senang urusan, itu hukumnya haram. Ketika mana dia sudah ada ayahnya sendiri. Tapi kalau katakan memang bapa asalnya namanya Abdullah, dia pun Abdullah, okeylah. Tak ada masalah, kita tak menggantikan, memang dah macam itu. Tapi kalau bapa dia nama Kasim, kita nama Abdullah, kita kata senang, tukar nama saya lah, urusan semua senang, kita kena pindah balik nama tu tadi. Pasal pernah berlaku kepada Rasulullah, Zaid bin Haris, Nabi sayang kepada Zaid. Akhirnya dia tukar. Zaid ibnu Muhammad. Akhirnya Allah tegur Nabi, tidak boleh lakukan hal tersebut, maka dipulangkan balik Zaid bin Haris. Mana Zaid anak kepada Haris. So, bila kita mengambil anak-anak angkat, kita kena faham konsep tersebut. Macam mana pula Ustaz, ibu susuan, anak susuan? Anak susuan pun sama. Kita tak adalah hak untuk mengambil pasal isteri kita tidak melahirkannya. Cuma, bila mana anak susuan tadi, ini berbeza dengan anak angkat. Kalau ibu susuan, anak susuan, aurat isteri kita dan aurat, mana kita tak payah, isteri kita tak payah pakai tudung, tak apa, pasal dia sudah menjerit darah daging. Isteri kita sudah menyusukan dia lebih daripada 5 kali kenyang. Kalau ikut mazhab Imam Syafi'i, 5 kali kenyang. Dan telah jadilah anak itu kepada anak susuan, kepada keluarga susuan dia. Jadi dia tidak boleh menikah saudara-saudari susuannya, hukumnya haram. Dan apa-apa yang berkaitan dengan mahram itu terkena pada dia juga. Dia mahram lah, antara mereka demi mahram. Itu kelebihan susuan. Tapi kalau angkat, dia akan jadi orang luar. Orang luar, walaupun kita letak bin sama, tetap dia hukum jadi orang luar. Maksudnya ibu dan ayahnya kena jaga aurat. Kalau dia anak perempuan sudah akil balik, kena jaga aurat. Kalau dia anak lelaki sudah balik, ibunya kena jaga aurat. Begitulah hendaknya seterusnya. Dan bila kita lihat Nabi SAW bersabda dalam sebuah hadis, la yu'minu ahadukum, tidak beriman seseorang kamu, hatta yuhibbu, hinggalah dia mencintai saudara li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Maksudnya sehinggakan dia mencintai saudaranya sebagaimana dia cinta diri sendiri. Maknanya Nabi dah nampakkan ini hadis yang cukup bersifat universal dan bersifat global. Kenapa? Nabi sendiri memberikan gambaran tidak beriman. Iman ni benda yang asas. Benda yang asas di mana kalau tanpa iman, seseorang tidak akan dapat jalan keluar. Tak akan dapat cahaya, tak akan dapat jalan keluar, dan tak akan dapat gambaran untuk masuk syurga Allah Ta'ala tanpa iman. Maka Nabi kasih tahu di sini, tidak beriman seseorang kamu. Kamu tak akan merasakan sebuah keimanan
sebelum kamu mencintai saudaramu seperti mana kau cinta diri kamu. Maksudnya apa? Ini hadis yang dikasih gambaran bila mana kita diikat disebabkan persaudaraan seagama. Itu lebih kuat dalam mata pandangan Islam daripada adik-beradik seibu sebapa. Kenapa saya kata gitu lebih kuat? Ini satu contoh. Kita ingat kisah Nabi Nuh alaihissalam, kisah Nabi Nuh. Bagaimana anak kandung Nabi Nuh dan isteri Nabi Nuh tidak beriman kepada Allah Ta'ala dan menuduh Nabi Nuh gila, sampaikan dah tahap nak mati ni. Dah air dah naik sampai tinggi, air naik tinggi ni, dah sampai dekat gunung ni, tempat bahtera. Nabi Nuh panggil anak dia, ya bunayya, irkam ma'ana, naiklah bersamaku, wahai anakku, mari naik bersama ayah. Mari ayah selamatkan kamu. Tetap dia kata, bapak dia gila dan sebagainya. Akhirnya, dia punya anak, isteri semua tenggelam dalam bah yang besar. Ini berbeza dengan pahaman agama lain mengatakan Nabi Nuh, anaknya, isterinya semua satu bahtera. Itu salah. Kita tengok cerita Noah kan, itu salah. Itu bukan menggambarkan daripada Al-Quran. Al-Quran menjelaskan anak isterinya ingkar. Tidak mau dengar cakapnya, akhirnya mati di bawah arus yang besar. Nabi Nuh sedih. Nabi Nuh sedih. Akhirnya ni Allah tegur, wahai Nuh, kau jangan bersedih, dia kata. Apa yang berlaku hari ini ialah menunjukkan bahawasanya apa dia? Allah Subhanahu Wa Taala sajalah yang berhak untuk memberikan hidayah kepada sesiapa yang diinginkan. Allah yang maha berhak. Manusia tidak ada hak untuk kasih hidayah. Allah maha berhak. Makanya ketika terjadinya pemurtadan, anak Nabi Nuh tidak mau ikut kepada ajaran Islam yang Nabi Nuh bawa, dia mau murtad, dia mau kufur, makanya apa kata Allah Ta'ala? Nuh, itu bukan anak engkau lagi, terputus. Pop, putus. Habis. Nampak tak? Maknanya bukan anak engkau lagi, terputus. Jadi maknanya apa? Pertalian ukhuwah fillah yang diikat oleh Allah Ta'ala melalui Islam itu sendiri lebih kuat, lebih kukuh dibandingkan pertalian persaudaraan dari sudut sama ibu atau sama bapa tadi. Nampak tak? Jadi, walaupun demikian, bila kita tahu ada di kalangan ahli keluarga kita yang belum lagi masuk Islam, bukan keluar dari Islam, yang belum lagi masuk Islam, maka kita doakan terus. Kerana kita mu'alaf, kita orang baru masuk Islam, kita baru mendapat jalan cahaya hidayah, kita doakan terus kepada ahli keluarga kita yang belum masuk Islam agar Allah buka hati mereka untuk Islam. Kerana yang beri hidayah itu bukan kita, hanya Allah yang kasih hidayah. Kita hanya menyampaikan saja, Allah yang menentukan sama ada ini orang akan mendapat hidayah ataupun sebaliknya. Jadi, Nabi menjelaskan, tidak beriman kamu kalau kamu tidak mencintai saudara kamu lebih seperti kau cinta diri kamu. Maknanya apa? Kalau kita tidak mahu menyakiti saudara kita, kita tidak mahu diri kita disakiti, janganlah kau sakiti saudaramu. Kalau kau tidak mahu merasakan sebuah kesakitan kehidupan, janganlah kau sakiti orang lain. Kalau kau ingin rasa diri kau senang dalam kehidupan, juga kau menyenangkan orang lain. Itu seperti mana Nabi gambarkan kepada kita, yang mana ini hadis mengajak kita bersifat universal kepada sesama Muslim untuk kita melakukan hal yang terbaik. Ini kadang-kadang terbalik. Kadang-kadang terbalik. Dia melakukan sebuah kebaikan sesama insan, tetapi sesama Muslim, dia bersifat dendam, musuh dan sebagainya. Ini terbalik. Sebenarnya, dia kena dahulukan sesama Islam lah. Dia kena lebih akrab, lebih baik, lebih saling tolong-menolong, lebih saling orang kata support. Kemudian sesama manusia daripada impact, daripada kesan sesama Islam, dia bersifat ihsan, bersifat tolong-menolong, bersifat saling support, saling orang kata backup antara satu sama lain, maka kesan daripada hal itu dia bawa kepada insaniah. Maknanya apa? Ikatan kemanusiaan. Pertama, ikatan keagamaan. Bila dah nampak benda tu betul-betul impact yang terbaik, kesan itu dibawa keluar kepada orang kata ikatan kemanusiaan. Itulah dia. Bukan ikatan kemanusiaan dia buat baik, tapi bila ikatan keislaman, dia ambil rojak, dia gaduh lah, dia caci maki lah, hamun dan sebagainya. Pasal hadis ini menjelaskan kepada kita betapa pentingnya kita menjaga persaudaraan seiman kita.
Itu pasal kita kena hati-hati ya. Jangan sampai berlaku sebarang pergaduhan, berlaku sebarang orang kata apa pertikaian lidah, hal-hal yang remeh-temeh. Sampai hari ini kita tak bertukar siapa. Rugi kita serugi-ruginya. Selagi mana ada sehari dua Ramadan ni, segeralah kita telefon mak kita, telefon bapak kita, telefon abang, kakak, adik, kak long, kak cik, kak nga, yang selama ni kita sudah terputus hubungan, segera kita perbaiki selagi mana Ramadan masih tersisa. Kerana apa? Saya dah sebut awal-awal kan, datang Nabi nak naik atas mimbar, nak kasih khutbah, tiba-tiba Nabi kata amin, amin, amin. Sahabat pun pelik, kenapa Nabi amin 3 kali? Selesai daripada khutbah, selesai solat, ditanya, ya Rasulullah, kenapa tadi baginda amin sampai 3 kali? Kata Nabi SAW, mafhumnya, pertama aku amin ketika mana datang Ramadan. Datang Ramadan kepada seorang hamba ni tadi, kepada seorang hamba datang Ramadan, kemudian Ramadan pergi, dia tak mendapat sebarang kebaikan, tak dapat sebarang keampunan, dia begitu sahaja dan binasalah dia. Maka aminlah Rasulullah. Kata malaikat Jibril, binasa dia, Nabi kata amin. Kemudian, ya Rasulullah, kata Jibril, di bulan Ramadan, bila ada di kalangan mereka-mereka yang dahulu kala orang kata bersahabat, bertetangga, berkenalan, bersilaturahmi, hari ini bergaduh kerana urusan-urusan duniawi. Bukan kerana urusan-urusan maksiat dan sebagainya. Kerana duniawi dia bergaduh. Akhirnya dia tidak mau berdamai sampai hari ini dan keluar Ramadan masih bermusuhan. Maka binasalah mereka, Nabi kata amin. Yang ketiga, apa dia? Bila ada orang tua tidak dijaga dengan elok, tak bantu, tidak dilihat, tidak diambil tahu, sampailah orang tua itu tadi meninggal dunia, maka dia masih Ramadan, maka masuk Ramadan, masuk Syawal, dia tak mendapat semua kebaikan, maka sia-sialah dia. Maka Nabi pun kata apa? Amin. Jadi maksudnya, inilah hal-hal yang perlu kita perhatikan ya, muslimin muslimat, jangan sampai kita terjebak dalam hal-hal seperti ini. Hubungan keluarga yang terputus kerana apa agama. Okey, jadi maksud dia, saya ulang balik. Kita ambil kisah Nabi Nuh AS. Nabi Nuh AS berdakwah. Lama kan dakwahnya? Hampir 950 tahun dakwah kepada kaumnya. Selain daripada kaumnya, dia kena berdakwah juga kepada siapa? Anak dan isterinya. Jadi dalam proses dakwah tadi, selama 950 tahun, sampailah datang sebuah seruan. Allah kata, Nabi Nuh AS, kau sudah sampai masa kena bikin bahtera di atas gunung, di atas bukit. Orang semua kata, apalah Nuh ni? Dia kata, apalah Nabi Nuh ni? Atau dia panggil Nuh ni? Orang bikin bahtera dekat tepi-tepi pantai, dia pula bikin di atas gunung. Ini yang tak betul. Orang kata dia sinting lah, tak betul lah, orang kata gila. Jadi akhirnya dia bikin, dia penuhi semua perintah Allah. Dan dia berdakwah. Dia berdakwah. Yang beriman pula selama 900 lebih tahun berdakwah. Yang beriman tak lebih 83 orang. Atau ada pendapat kata 73, ada kata 83, ada kata kurang daripada 80. Jadi, dalam orang yang ikut seruan Nabi Nuh ni tadi, hanya kurang daripada 80 orang. Dan dalam 80 lebih orang itu tidak termasuk anak isterinya. Maksudnya anak isteri tidak masuk Islam. Anak isteri ingkar. Anak isteri tidak mau dengar cakap Nabi Nuh, anak isteri tidak mau masuk, menyerah diri kepada agama Allah Subhanahu Wa Taala. Akhirnya sampailah bah yang besar itu tadi datang, sudah nak mati ni, ini anak dia. Masih Nabi Nuh kata, ya bunayya irkam ma'ana, mari naik sama bapak ni, anakku mari naik sama anak. Tetap dia kata bapak ni gila lah. Dan nak mati pun masih percaya dengan agama menyembah berhala. Akhirnya dia meninggal, Nabi Nuh nangis. Realiti kan seorang manusia atau seorang ayah kalau hilang anak mestilah nangis pasal dia sayang kan anak dia. Seorang ibu kalau hilang anak mesti nangis pasal itu orang kata lumrah naluriah insaniah, pasti akan menangis pasal apa itu dan yang disayang dicintai. Dia menangis, Allah pun tegur, wahai Nabi Nuh, yang jangan kau tangisi, dia kata. Yang tadi meninggal dan mati tadi, dia bukan anak kau lagi, bukan zuriat kau lagi. Tapi Nabi Nuh kata, ya Allah, kan itu anak aku. Tidak, dia kata. Disebabkan dia, walaupun isteri kau melahirkan dia, walaupun kau dilahirkan daripada ibu rahim yang sama yang mengeluarkan kau, tetapi kalau dia salah satu itu keluar daripada agama Islam, atau salah satu murtad, salah satu syirikkan Allah,
maka dia bukan lagi, maksud persaudaraan itu tadi akan putus. Seperti mana istilah air yang dicincang takkan putus, tapi ini akan putus. Kenapa? Pasal perbezaan akidah itu tadi. Perbezaan akidah. Kena dengar elok-elok, perbezaan akidah. Kemudian, hadis yang menjelaskan kita tidak beriman seseorang kamu tadi kalau kau mencintai dirimu seperti mana kau cinta kepada saudaramu. Maksudnya apa? Apa yang kita ingin kebaikan pada diri kita nak saudara kita mendapat sebuah kebaikan. Apa yang kita menikmati sebuah kehidupan yang agak senang, lenang, kita nak orang lain pun dapat yang sama. Itulah baru kita kata tanda-tanda iman. Kau merasakan sesuatu, kalau orang susah, kau nak, macam mana nak hilangkan kesusahan dia, kasih dia kebaikan. Begitulah tanda-tanda orang ada iman. Apa hubungannya di antara ni? Maksudnya, kalau dia dah terputus, tidak mahu masuk agama Allah, diikut pada jalan ini, maka terputuslah hubungan. Hubungan persaudaraan itu terputus. Dan Nabi pernah bersabda, kenapa saya kata terputus? Pasal Nabi pernah bersabda, la yurasu al-kafiru muslimu. Orang kafir tidak akan mewarisi harta orang Islam. Begitu juga orang Islam tidak akan mewarisi harta orang kafir. Tidak akan dapat. Harta tadi tidak akan dapat diwariskan. Warisan kan daripada faraid. Maknanya faraid kita, orang bukan Islam tak boleh ambil. Faraid orang pembagian harta orang kafir, kita juga takkan ambil juga. Itu kata lakum dinukum waliyadin. Melainkan hibah. Kalau kasih hadiah masih hidup dihibah, itu tak apa. Kalau masih hidup nak hibahkan tak ada masalah. Tapi dia orang kata warisan. Kemudian, bagaimana pula kalau orang yang mu'alaf? Ini beza. Yang Islam terkeluar dari Islam. Ini sekarang mu'alaf. Yang daripada non-Muslim dia masuk Islam. Macam mana? Ini beza pula. Pasal ketika proses dia mu'alaf, dia nak menjadi saudara Muslim yang baru, nak masuk Islam, pasti ada tantangan dan rintangan kan. Jadi dia tinggal keluarga dia. Ketika dia masuk Islam, kenapa di situ Islam mengatakan dia tidak boleh memutuskan hubungan dia dengan keluarga dia yang bukan Islam dahulu. Kenapa? Kerana bila dia daripada non-Islam, daripada tidak Islam, dia masuk Islam, itu sebuah perjalanan dia mencari jalan menuju kepada Allah, maka dia juga akan menjadi sebuah ejen atau wakil atau duta nanti untuk mendakwah kepada keluarga dia, ajak kepada Islam. Itu pasal kata tak boleh putus. Itu pasal ada di situ masih akan bertolak ansur bertoleransi. Yang mana dia tetap nak kena minta orang kata berdakwah, sampaikan pesanan tadi kepada yang bukan Islam tadi, yang keluarga dia masih belum faham tentang Islam, tunjukkan contoh-contoh tauladan, tunjukkan amal-amal yang soleh yang baik agar yang tadi asalnya tidak Islam, dia tengok macam mana keluarga dia berubah jadi orang Islam yang baik, santun dan sebagainya, dia pun akan terpesona, akan terikut. Itu maksudnya tadi. Beza dengan orang yang dah Islam lepas tu keluar. Bahkan dalam fikih janayat, fikih janayah, bila mana seseorang Islam keluar dari Islam, mana murtad. Kalau ikut mazhab Imam Syafi'i, dikasihkan kepada 7 hari untuk kembali bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau tidak, dia akan kena potong kepala, kena sembelih. Kita kata, "Oi, zalim ni ustaz main sembelih-sembelih." Ini bukan Allah, ini bukan kita tetapkan, ni Allah tetapkan hukuman tersebut. Kerana dia ibarat seperti sebuah kanser, kalau tidak dipotong akan merebak satu badan. Begitulah hendaknya bila orang yang murtad keluar daripada agama Islam. Banyak sekarang macam itu murtad. Dan murtad tak apa, lepas tu mempersendakan agama Allah Subhanahu Wa Taala. Ini bahaya sekali orang seperti itu. Wallahu a'lam bishawab. Kemudian kita bagaimanakah mulanya kasih sayang? Mula daripada keluarga. Kasih sayang tu bermula daripada mana? Daripada keluarga. Dan kalau kita tengok sumber kasih sayang tu dimulai daripada Allah. Allah kata apa? Kata ba'ala nafsihir rahmah. Aku sudah mewajibkan kepada diri aku sifat rahmah, sifat kasihan, sifat sayang kepada hamba-hambanya, kepada sekalian yang diciptakan. Makanya Allah bersifat rahmah kepada hambanya. Kenapa? Sesama hamba tidak ada sifat rahmah. Allah bersifat sayang, kasih kepada hambanya. Kenapa sesama hamba tidak ada sebarang sifat tersebut? Itu dia. Jadi bermulanya kasih sayang tadi, apa dia daripada keluarga. Keluarga itulah membentuk sebuah kasih sayang. Jadi bermula dari isteri, anak-anak, suami dan sebagainya. Jadi inilah dia keluarga yang menciptakan sebuah kasih sayang. Kemudian Nabi SAW bersabda, sesungguhnya seorang laki-laki jika melihat kepada isterinya dan isteri pula memandang suaminya dengan pandangan kasih sayang, maka Allah telah melihat mereka berdua dengan pandangan rahmat.
Ini ada cerita lagu tau. Lagu siapa? Cuba ingat. Pandang-pandang, jeling-jeling. Tu dia. Ingat tak lagu tu? Menjeling, menjeling. Apa lagi? Tak lupa pula lirik tu. Kalau Ramadan lupa. Kalau tak Ramadan mungkin ingat. Mana ada di lirik maksudnya SM Salim ni lagu kan. Itu dia. Mana lagu tu tadi menggambarkan menjeling-jeling, memandang-mandang kan. Jadi maknanya kalau ada menjeling-menjeling, memandang-mandang, ini bukan orang luar lah. Orang luar haram. Ini antara suami isteri maksudnya. Jeling-jeling, pandang-pandang. Allah kata apa? Allah akan pandang antara keduanya dengan rahmatnya. Allah berikan rahmat kepada suami isteri yang saling jeling-jeling, memandang-pandang dengan kasih sayang. Dan jika seorang laki-laki memegang tapak tangan isterinya, pegang ni isterinya, pimpin, pegang tapak tangan sama-sama, kan? Maka gugurlah di celah-celah jari antara kedua mereka segala dosa-dosa. Dosa gugur. Ini bagi apa? Suami isteri. Nampak tak? Bila orang dah bernikah ni tadi, banyak dia punya manfaat pahala yang Allah berikan. Bila dah menikah ni tadi, apa dia? Separuh agama dah lengkap, kata Nabi. Bila orang menikah ni, separuh agama dah lengkap. Separuh agama lengkap pasal pernikahan. Kemudian apa lagi? Separuh dia kena usaha sendiri, kena ikhtiar sendiri. Kena ikhtiar sendiri, kena usaha sendiri. Maksudnya apa? Kena cari ibadah. Kena cari penambahan pahala. Bila anak Adam ni tadi bernikah, iblis syaitan menangis. Nampak tak? Dia menangis pasal apa? Dia tahu dalam pernikahan tadi, banyak pahala dapat dilakukan, dapat ditambahkan dalam pernikahan. Itu pasal, bila mana ada yang duda, segeralah menikah. Nabi juga pernah mengalami duda, tapi Nabi tak lama, Nabi minta cepat untuk bernikah. Dan ada yang janda juga kena cepat menikah. Cuma, minta maaf, minta ampun bagi mereka yang pernah minta cerai kepada suaminya atau sebagainya kerana urusan duniawi. Bukan kerana ukhrawi. Urusan duniawi maknanya apa? Kalau kita lihat, suami kita ni tadi contohnya dia orang yang baik ibadahnya, bagus amalannya, pergi masjid dan rezeki pun tak banyak. Kerjanya ada tapi rezeki tak banyak. Tapi kita minta cerai, tak boleh. Berdosa kita. Pasal apa? Apa yang Allah berikan kepada suami itu merupakan apa? Suami sebagai wasilah, sebagai penghantaran untuk mendatangkan rezeki, bukan suami, tapi Allah mendatangkan rezeki. Suami hanya berusaha saja. Jadi janganlah kita minta cerai dengan suami kita disebabkan kemiskinan yang dihadapi. Beza cerita kalau suami tak bekerja langsung, tak ada ikhtiar, tak ada apa. Solat pun tak nak, duduk merokok saja, mengopi, rokok, tak nak solat, tak nak apa. Lepas tu dekat rumah pula tak nak bantu bikin kerja rumah, malas katakan, duduk melepak saja siang malam, kemudian tak buat apa-apa, kemudian keluar dengan kawan-kawan lepak-lepak, minta isteri yang bekerja katakan, isteri dah kerja. Isteri kerja balik pun dia tak ringankan beban isteri, bahkan dia beratkan isteri lagi. Lepas tu itu tak apa, lepas tu dia bikin kemungkaran. Tak mau solat, isteri kata bang mari tak mau solat, tak mau ini apa. Ada alasan untuk minta pisah. Kenapa di situ berlakunya sebuah hal yang tidak mendatangkan sebarang kebaikan daripada apa? Yang itu pertama mahabbah, pertama perkahwinan kena ada mahabbah, kecintaan. Lepas tu apa? Mawaddah, kasih sayang, sakinah, ketenangan, warahmah. Rahman apa? Saling, orang kata apa? Merahmati, saling mengasihani. Jadi kalau itu semua dah tak ada, di atas landasan tauhid yang Allah berikan, kita perlulah introspeksi diri kita. Sama ada bahtera yang jalan itu kita ingin menghentikannya, mencari bahtera yang lain, ataupun sebaliknya dan sebagainya. Tapi itulah hebatnya kaum-kaum wanita ni tadi. Walaupun isterinya seorang Fir'aun sekalipun, dia tetap boleh bersabar. Ini terbukti, sejarah buktikan. Macam mana seorang wanita tadi, walaupun suaminya seorang Fir'aun, dia boleh bersabar. Asia kan? Asia isteri Fir'aun, dia boleh bersabar. Dengan sifat kezaliman suami itu dia boleh bersabar. Bersabar maknanya apa? Bukan dia reda, dia tak reda perbuatan suami, tapi dia bersabar. Kenapa? Pasal semoga dengan sabar dia tadi mendampingi suami dapat berubahlah dia. Tapi hujung-hujung tak berubah juga suaminya kan. Asia masuk syurga, Fir'aun masuk neraka. Kenapa? Ketika itulah tiada lagi orang kata apa? Wala taziru waziratun wizra ukhra. Maknanya apa? Kita tidak akan menanggung dosa orang lain. Pasal ini kita kena faham. Kemudian, bila kita sambung lagi, perkara yang dapat menyenangkan hati isteri ialah apa ni? Berlembut, berkasih sayang, dengan melayan. Ini kita lihat Nabi SAW menyenangkan isterinya dengan sesuatu yang bukan merupakan maksiat kepada Allah Subhanahu Wa Taala.
Ke depan bila elok bukan benda yang maksiat. Kadang-kadang dulu zaman pop ye agogo kan, asal-asal aja isteri pergi dangdut lah, pergi kalabul malami lah, joget lah, apalah. Ini semua maksiat kepada Allah. Buat apa? Ataupun pergi apa yang sekarang ni banyak ni berlaku ni, senaman-senaman yang dekat tempat awam. Senaman aerobik ajak suami isteri tapi yang melihatnya orang awam. Itu haram. Haram kenapa? Bila mana orang tengok lenggak-lenggok isteri kita, itu sudah jadi haram. Kalau kata dia bikin aerobik ke apa dalam khas tempat tertutup antara wanita dengan wanita, itu tak mengapa. Tapi bila tempat terbuka, antara apa ni bercampuran semua, itu yang kita kena berhati-hatilah. Jangan sampai kena fitnah. Bila terfitnah, itu akan kita berdosa. Suami akan berdosa pasal apa dia tak menjaga isterinya tadi. Nabi SAW menyenangkan hati isterinya apa dia dengan sesuatu yang bukan merupakan maksiat kepada Allah. Sebagaimana diriwayatkan daripada Aisyah radhiyallahu anha, aku melihat Nabi SAW menutupi aku dengan selendangnya. Dan aku melihat kepada anak-anak Habsyah yang sedang bermain-main di masjid. Hingga aku apa ni? Hinggalah dia kata di sini, aku yang, orang kata apa? Aku yang macam rasa, bukan apa istilah, dia bukan bosan. Maksudnya benda tu dah sering Rasulullah lakukan. Jadi mana Nabi ambil ketika petang-petang tengok anak-anak Habsyah kan sedang bermain-main di masjid. Nabi datanglah tutup, ambil selendang, tutup dekat atas bahu isteri Nabi. Aisyah ni tadi tutup dia, peluk, bawa sama-sama tengok petang-petang, tengok anak-anak Habsyah bermain dan sebagainya. Tapi kalau ditanya antara isteri Nabi setelah Khadijah sudah wafat, siapakah apa ni tadi, siapakah yang Nabi sayang? Aisyah. Aisyah yang Nabi sayang. Itu dia. Pasal kalau kita lihat Aisyah Nabi sayang ni tadi, memang ini terbukti daripada banyak-banyak pasal. Kalau kita tengok kenapa Aisyah Nabi sayang, Nabi meninggal di kamar Aisyah. Sayyidatina Aisyah punya kamar, Nabi meninggal di atas pangkuannya. Itu menggambarkan maksudnya di antara banyak-banyak isteri yang Nabi cinta, Nabi sayang selepas Khadijah meninggal ialah Aisyah. Pasal kita boleh lihat di antara isteri Nabi meninggal di atas pangkuan Aisyah. Nabi sakit pun ketika itu di rumah Aisyah ketika itu dan di atas katil Nabi. Dan ketika Nabi wafat, di atas pangkuan Aisyah memangku Rasulullah SAW. Itu yang jelas. Pasal kita lihat, itu yang paling Nabi cintai. Tapi bila pernah ditanya, wahai suamiku, isteri Nabi tanyalah, wahai suamiku, siapakah di kalangan kami yang paling kau cintai? Nabi kata apa? Siapa yang aku kasih cincin, dialah aku cintai. Jadi kalau dia tengok, isteri Nabi tengok, semua ada cincin lah. Oh, maknanya Nabi sayang kita semua. Tapi Nabi tahu, Nabi sayang muyul, kecenderungan ni tadi memang ada pada mana-mana isteri yang dicintai. Tapi bila Nabi sebut secara general, Nabi kata, semua yang aku kasih cincin, siapa yang aku kasih cincin, itu aku cinta. Dia tengok semua ada cincin. Nabi kata, oh, maknanya isteri kata apa? Oh, maknanya kita semua Nabi cinta. Tapi memang lebih khusus kepada Sayyidatina Aisyah. Okay. Dan juga mengadakan waktu riadah bersama keluarga. Nabi SAW belum lari isteri dengan isterinya. Ni romantik lah Nabi ni tadi, lumba lari. Kan? Kita hari jogging lah. Kalau boleh jogging, brisk walk ke, kan? Antara isteri kita ni, kita jalan sama-sama brisk walk. Jadi dalam sebuah hadis, riwayat sama juga, Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, tak kala dia bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah perjalanan, dia berkata, aku belum berlari dengan Nabi dan aku menang. Nama bahasa Aisyah masih kurus, jadi bila belum berlari dengan Nabi, maknanya Aisyah menang. Tapi tak kala aku dah berisi lah, mana gemuk tambah, dah tambah berat badan tambah sikit, aku berlumba lagi dengan Nabi dan Nabi pula yang menang. Maksudnya apa? Maksudnya apa? Nabi menang, ada kala Aisyah menang. Jadi berkata, kemenangan ini sebagai apa? Balasan atas kemenanganmu. Kata apa? Nabi kata apa? Kemenangan ini sebagai balasan atas kemenanganmu yang masa lalu. Maksudnya dulu, Nabi kata, awak menang lah, sekarang saya pula menang. Macam itulah hendaknya dia punya, orang kata gurauan kasih lah di antara suami isteri. Suami isteri, kalau gurauan kasih apa-apa, tak ada halangan. Apa-apa nak buat, asalkan benda yang halal, insya-Allah. Allah berkati, Allah lebih suka. Mendapat keberkahan. Tapi yang haram ni matai. Valentine punya partner yang bukan tak ada kena-mengena, bukan suami isteri, itu haram. Itu pasal lebih baik menikah daripada berpacar-pacaran. Pacaran haram dalam Islam. Kemudian bantu keluarga dalam urusan tugasan-tugasan rumah tangga ni tadi.
Bantu macam mana Nabi SAW dalam rumah tangga, diriwayatkan daripada Aswad. Dia berkata, aku bertanya kepada Aisyah radhiyallahu anha apa yang Nabi buat di rumah. Maka Aisyah menjawab, beliau selalu bantu keluarganya dan bila datang panggilan solat dia akan keluar menuju solat. Maknanya dalam urusan urusan macam di dapur kan, Nabi tolong pergi dapur, tolong potong bawang ke, cuci pinggan ke. Tak akan menurun darjat seorang lelaki bila dia pegang pinggan, cuci pinggan jatuh darjat dia. Ataupun dia cuci toilet, jatuh darjatnya, atau mop lantai, jatuh darjatnya, atau pergi cuci pakaian isteri, kata pakaian-pakaian dalam dia cuci, jatuh, dan tak akan jatuh, bahkan tu lebih dapat pahala. Perbuatan dia tu, perbuatan suami yang demikian membantu isterinya, meringankan tugas isterinya, itu pun tak dapatkan pahala, bukannya jatuhkan martabatnya. Faham tak? Jadi akhirnya bila hal-hal seperti ini, kadang-kadang orang lelaki dia nak kata macam mana, itulah, saya pun lelaki juga kan. Jadi kita kadang-kadang ada sifat macam ego lah katakan. Kalau kita nak buat ni kan, alamak, isteri dah bikin, tak apalah biar isteri buat. Kadang-kadang pasal lah kalau kata apa, kalau isteri kita mulai bebel, katakan bicara panjang, itu pasal dia nak meluahkan kepenatan dia, atau nak meluahkan, orang kata apa, kenapa awak tak tolong, macam gitu. Tapi dia tak langsung, dia nak kita faham ketika dia menghadapi situasi yang mana dia perlu kita bantu, kita kena tolong. Hal-hal macam kemas rumah, katakan. Ini nak beraya kan? Nak beraya, sama-sama nak beraya, suami isteri nak beraya. Tukar langsir, mop rumah, kasih vacuum. Mana yang boleh buat-buat, pasal isteri dah sibuk kat dapur. Dan sibuk dekat dapur dengan kuih lah, dengan apalah, lontong lah, ketupat lah, masak semua. Kita pula dekat luar ni, duduk tengok televisyen, relax, lepak saja, tunggu nanti azan, dah. Lepas tu nanti takbir raya dekat rumah. Tak boleh, kita kena tolong juga. Tanya isteri kita, sayang apa benda boleh buat ni apa, relangsi ke nak tukar ke apa-apa. Dia kata dia nak tolong lagi, dia suka tolong, kita tolonglah. Tolong ikut pada apa kita boleh tolong, dan kita ringankan tugasnya. Dan kalau kata suami type yang macam saya ni, macam malas Ustaz nak buat. Kalau awak malas, awak jangan malaskan kocik awak. Kocik awak tu ada duit kan, pergi panggil itu, panggil itu maid ke atau pembantu rumah, pergi bantu kasih bersih rumah. Kalau awak tak nak pergi kerja tu, supaya meringankan beban tugasan isi tu, diringankan macam gitu. Jadi kita saling tolong-menolong gitu. Kemudian Nabi SAW ni tadi apa dia? Isterinya dengan menyenangkan isteri dengan cara apa? Dengan cara minum dari bekas mulut isteri. Maksudnya ada bekas gelas yang isteri Nabi minum kan, kawasan tu, Nabi akan minum kat situ. Kenapa? Ini menunjukkan, maksudnya ada satu, orang kata sebuah feeling lah. Tapi kalau hari ini kan lucu, kadang-kadang hari ini ada satu keluarga tu, dia cakap, saya Ustaz kalau kadang-kadang nak minum bekas, suami saya geli ya Ustaz, geli, dia kata geli. Itulah awak punya suami, apa saya nak geli pula? Bukan suami saya, kadang anak pun saya geli juga. Jadi saya nak minum, saya kena pakai straw, dia kata. Straw, saya peribadi, saya tak nak minum bekas orang lain. Apa lagi sekarang musim COVID kan Ustaz, tak boleh, bahaya Ustaz, kena hati-hati. Masya Allah. Nabi dah menggambarkan macam mana Rasulullah SAW, bila Nabi ini tadi minum bekas, tempat isinya punya bekas, dia minum. Itu menggambarkan apa? Dia nak menyenangkan hati isinya. Isteri dia suka bila tengok cara suami macam gitu kan. Nabi dah gambarkan sekarang ni. Kemudian cara kasihan dengan anak-anak pula. Tadi antara suami sama isteri, anak-anak. Kalau dengan anak-anak, jangan kita kasih janji palsu. Jangan kita kasih janji palsu. Ini banyak berlaku kepada orang tua, kadang-kadang kasih janji palsu. Kalau tak boleh, kata tak boleh. Kita jangan kasih janji palsu. Pasal kita dah, saya sendiri lah melalui sebagai seorang anak kan, ketika bapa saya suruh duduk janji, macam-macam janji dia. Jadi akhirnya, yalah, dia dah meninggal almarhum, tak apa. Saya pun dah tak pernah rasa dendam pada dia, semua dah dia maafkan. Cuma bila dikasih janji ni, maksudnya dia akan menghancurkan kita punya harapan. Jadi jangan kasih janji palsu. Maksudnya apa? Kalau tak boleh, jujur kita kata, sorry bapak tak boleh, sorry ibu tak boleh. Sudah, full stop. Bila boleh, nanti kalau boleh ibu baru kasih tahu. Tapi jangan janji spesifik atau certain time. Pasal anak akan tuntut. Bila kita tidak dapat memenuhi janji tadi, anak kita nampak, orang tua aku boleh bohong. Dia akan cuba nanti belajar bohong pula. Jangan. Pasal bohong tadi sebuah penyakit yang paling besar. Kalau tak dapat dihilangkan, dia akan menimbulkan dosa-dosa yang lain. Bohong ni satu penyakit yang paling besar. Nanti saya jelaskan sebuah cerita bagaimana kita buktikan bohong sebagai satu penyakit yang besar. Jadi, cuba menjauhi, sebaiknya terus menjauhi, jangan berbohong.
Jangan kasih janji palsu. Nabi pernah bersabda, barang siapa berkata kepada anaknya, kemarilah, nanti ayah berikan atau ibu berikan, kemudian dia tak berikan, maka adalah pembohong, kata Nabi. So jangan. Dan cerita bohong ni tadi pernah berlaku zaman Nabi. Bukan tak pernah berlaku zaman Rasulullah. Datang satu orang lelaki, dia kata apa? Ya Rasulullah, aku ni semua dosa aku dah buat, dia kata. Tapi aku nak bertaubat. Dia kata nak bertaubat. Tapi aku boleh buang satu dosa saja. Cuba bayangkan kalau kita, orang jumpa kita, Kak Som, Kak Ngah, Bang Ipin, saya nak taubat. Okey, baguslah. Nanti abang bantu, kakak bantu. Tapi, saya tak nak buang dosa-dosa lain. Saya nak buang satu dosa saja. Macam mana? Paling kita ambil selipar kan, bertuah punya budak, ambil selipar ke berkayu ketuk kepala dia kan, kasih sedap. Kasih wake up call kan. Hello, kasih wake up call sama dia kan. Macam gitu. Tapi, Nabi bicara, Nabi senyum. Oh gitu, ya okey. Nabi kata sama dia, wahai Fulan, mulai hari ini kau buang satu dosa saja. Betul satu dosa? Ya, satu dosa saja kau buang. Apa dia Rasulullah? Kau jangan berbohong. Itu saja. Kau jangan berbohong. Kalau kau ingin bikin apa-apa maksiat lain, ya terserah kau lah. Itu hak kau. Tapi aku sudah kata maksiat itu akan membakar dirimu. Tapi kau kata kepada aku kan, aku cuma boleh buang satu dosa. Aku cakap apa? Nasihat aku, jangan kau berbohong. Apa pun keadaan kau kena cakap jujur. Okeylah, dia setuju, dia happy. Wah, senanglah Islam dia kata ni tadi. Aku maksiat banyak, Nabi kata jangan bohong saja. Dia bikin, dia minum arak kan. Dia pergi minum arak, mabuk, kena tangkap. Bila kena tangkap, ditanya. Hizbah tanya kan, betul tak kau ada beli arak ni? Oh betul. Dia kata Nabi kata jangan bohong. Dia kata ya betul, aku yang beli arak, aku yang minumnya. Kenalah rotan. Rotan sebanyak 80 kali. 80 rotan kena pukul pasal minum arak. Kemudian berlaku lagi kes. Sama juga. Kena lagi. Dia kata, kalau ini berterus-terusan ni susah juga aku ni. Akhirnya itulah dia hentikan semua dosa-dosa dia. Pasal apa? Satu dosa yang boleh menghentikan semua dosa lain, iaitu jangan kita berbohong. Itu aja. Jadi satu perkataan yang mudah, bila kita tinggalkan berbohong, maka semua kejahatan-kejahatan lain akan kita tak lakukannya. Kita akan lagi tenang hati. Orang berbohong akan rasa tak sedap hati, susah hidup dia. Tapi kalau cakap jujur, dia tak ada beban apa-apa. Berbohong itulah akan jadi sebuah bebanan tadi. Kemudian, bersikap adil dan tidak milik kasih dalam pemberian. Nampak pemberian yang tadi saya sebut, kalau dari sudut kecintaan, suka mana satu anak, itu tak boleh buat apa. Tapi pemberian tadi kena kasih sama rata. Kalau anak ni kita kasih baju merah, sama-sama baju merah. Kalau anak ni kita kasih $10, lain pun kasih $10. Jadi semua sama, pembagian tu sama rata. Dan juga kita tak boleh kasih, semua kita kasih sama. Nabi bersabda, yang bermaksud bertakwalah kepada Allah dan bersikap adillah terhadap anak-anak kalian. Mendengar dan menimbangkan segala rintihan dan rayuan. Itu pasal bila ada psikologi, para psikologi mengatakan, bila mana kita bicara dengan anak kita yang perempuan, kita kena lihat eye contact, kena lihat matanya dan kena tengok dia betul-betul. Level tu kita kena turun. Contoh kalau kita berdiri, kita kena duduk sama level dengan dia, kita kena betul-betul tengok dia, kita kena dengar dia, kita kena perhatikan dia. Buka telinga kita semua. Dengarkan dia betul-betul, perhatikan. Tapi kalau anak lelaki, kita kena peluk dia, kena tarik dia, baru kena bisik dia kat telinga dia pelan-pelan. Itulah psikologi kata gitu. Kenapa? Pertama, bila ada orang kata body contact dengan anak-anak ni tadi, bila kita ada body contact, ada kasih sayang kita beri kepada dia, secara psikologi ni dia rasa terpenuhi. Dia tak akan mencari dekat luar. Pasal banyak kes orang-orang mencari anak-anak sekarang lah, zaman Z, milenial ni, mencari kasih sayang di luar dan sebagainya. Dan kadang-kadang salah tafsir tentang kasih sayang sampai jatuh kepada seks bebas dan sebagainya. Kerana itu tadi, dia tidak mendapatkan kasih sayang di rumahnya sendiri. Sedangkan di rumahnya, sebagai seorang ayah katakan, tiada masalah dia mencium dahi anak perempuan dia, dia peluk anak perempuan dia mengatakan dia sayang kepada anak perempuan dia. Ya, itu bagus sebenarnya. Dan bila anak perempuannya merasakan hal itu sudah terpenuhi, dia tak akan mencari siapa-siapa di luar sana untuk memenuhi kasih sayang dia. Begitu anak lelaki, kan anak lelaki lah ibu dia. Ibu yang kena kasih dia kena vice versa kat situ. Untuk memahami psikologi anak-anak kita ni tadi. Kemudian menjauhi
daripada maki hamun. Ini paling bahaya sekali ni. Zaman sekarang janganlah kita maki-maki lagi. Bukan trend. Zaman dulu kita boleh dengar orang pekik tolong maki hamun kan anak dia. Mungkin zaman dulu. Zaman sekarang bukan trend lagi. Zaman sekarang bila kita maki hamun, dia akan maki kita balik. Ni zaman milenial punya anak-anak. Dia boleh maki balik. Apa kita cakap, dia maki balik. Lebih cepat dia maki. Jadi jangan maki. Jangan hamun, jangan maki. Zaman sekarang, masa sekarang, kita kena banyak apa? Banyak kita berkomunikasi. Berkomunikasi, bukakan lapangan untuk sama-sama berkomunikasi, sama-sama ambil tahu apa yang mereka mahukan dan sebagainya. Dan juga bila mana memaki hamun itu apa tadi? Itu satu doa sebenarnya. Al-kalamu wa doa. Kita maki macam makian kepada anak-anak kita kan masa dia kecil. Lepas tu besar, tiba-tiba jadi seperti apa yang kita maki. Itu nak macam mana? Pasal kita yang mulakan hal tersebut. Itu yang paling parah sekali. So janganlah kita maki hamun. Dia cukup. Kita ambil example kalau nak maki. Anak bertuah kau. Anak bertuah. Jadilah anak bertuah. Marah kat dia anak soleha. Anak bertuah. Anak soleh katakan. Gitu jadi kita memberikan sesuatu yang baik, ucapan yang baik, maka jadilah dia yang terbaik. Begitu. Kemudian menyediakan bahan-bahan yang dapat mendekatkan diri mereka kepada Allah dan Rasulnya. Sediakan bahan-bahan, cerita tentang Nabi, cerita tentang Rasul. Setiap rumah kena ada kitab Syama'il Muhammadiyah, kesempurnaan Nabi Muhammad SAW. Kena ada kitab tersebut. Kenapa nak menceritakan kepada anak kita tentang siapa itu Rasulullah? Tinggi Nabi macam mana, rambut macam mana, sifat Nabi macam mana, sikap Nabi macam mana. Jadi kita menceritakan sesuatu yang nak menggambarkan kepada inilah sosok yang kau kena cintai, kau kena ikut Nabi Muhammad SAW. Kemudian kita tunjukkan tauladan yang baik, lead by example. Jangan macam ketam, jalan sengit, anak nak jalan lurus. Takkan boleh. Kita kena lead by example. Dia akan orang kata fotokopi kita. Anak kita lah fotokopi kita. Apa yang kita buat, anak kita akan buat benda yang sama. Dia fotokopi. So hati-hati lah. Dan berbakti kepada kedua orang tua. Kita kena ajar mereka albir. Daripada kecil kena cerita tentang orang tua. Kena berbakti kepada orang tua. Kena sayang orang tua. Daripada kecil. Bukan daripada besar. Sekarang tengok banyak orang tua kat rumah orang tua. Terdampar. Dan terdampar tak apa. Banyak kes yang kita lihat pada hari ini. Macam di Bandung kemarin kita kasih bantuan kepada hampir 60, 70, 65 orang-orang tua di rumah panti jompo di Bandung. Kita kasih bantuan kepada mereka, kasih pampers, kasih makan, minum, kasih beras dan sebagainya. Happy dia, happy. Tapi share dia tak sampai-sampai. Saya tak sampai-sampai. Wakil turun kat Bandung kan. Saya kat Jakarta, dia kat Bandung. Wakil turun kasih, dia tanya, mana share ni tak sampai-sampai. Dia kata, kita nak jumpa share, dia kata. Yang gambar ni, saya nak jumpa orang ni. Selalu bantuan sampai tapi orang tak sampai-sampai. InsyaAllah lah. Saya kata nanti mungkin lebaran ni ada rezeki saya akan turun ketemu orang-orang tua. Dia nak tengok mereka. Pasal tengok kadang-kadang kita tahu macam mana rasanya mereka di hari raya nak bersama anak-anak. Anak-anak dah sukses, dah berjaya. Hari ini tak ada alasan kita kata tak boleh kita berkomunikasi. Kita boleh video call, kita boleh telefon, boleh video call, boleh tengok muka, boleh bicara, boleh cakap. Kalau tak boleh datang, kita boleh buat benda tersebut. Dan kalau tak ada restriction nak datang, datanglah, kan senang. Tapi kalau ada restriction, lain cerita. Tapi akhirnya bukan hal demikian yang kita buat benda yang sebaliknya. Kita biarkan, kita kasih janji palsu. Mak, bapak nanti saya datang, tunggu, tak timbul-timbul. Kecewa lah. Itu pasal jangan janji juga hal-hal tersebut kan. Dan juga kena ingat, kalau waktu kecil dia nak kasih sayang daripada mak bapak dia. Waktu besar pun mak bapak dia nak kasih sayang tu dicurah balik pada dia. Proses kan, bukan dia campak rumah orang tua saja. Kan lagi baik duduk dekat rumah. Duduk kat rumah, ada kan nurse tolong tengok, dan dia dari rumah boleh tengok mak bapak depan mata. Tapi akhirnya dia tak fikir macam gitu. Dia fikir maksudnya apa, cukuplah dekat rumah orang tua tu semua komplit, yang penting saya bayar saja. Inilah orang kata anak-anak yang sudah salah tafsir tentang berbakti ni tadi. Kadang-kadang orang tua bukan nak kita punya wang ringgit, tapi nak perhatian kita, doa kita, perhatian kita, percakapan kita, itu yang paling penting. Kemudian albir tadi, albir maksudnya apa? Kebaikan. Berdasarkan pada Nabi SAW-nya hadis, yang bermaksud albir adalah baik akhlaknya. Maksudnya apa? Albir merupakan hak. Wabil walidaini ihsana, maknanya wabil walidaini ihsana, dengan kedua orang tua kamu bersifat ihsan. Birrul walidain, melakukan hal yang baik kepada kedua orang tua dan kaum kerabat itu dekat. Begitu. Jadi kaum kerabat ni mana apa? Kalau kedua orang tua kita dah meninggal, ada dia punya makcik kita, pakcik kita. Dia kan satu line sama mak bapak kita, satu adik-beradik. Kita berbakti kepada mereka, kaum kerabat orang tua kita. Macam gitu. Kemudian, a'udzubillahi minasyaitanirrajim.
dalam surah An-Nisa ayat 36 Allah SWT berfirman 36 surah An-Nisa, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا, dan kita sembahlah Allah, beribadahlah kepada Allah, wala tusyriku bihi syai'an, jangan kau sekali mensyirikkan, menduakan Allah dengan sesuatu. Wa bil walidaini ihsana, dan kedua orang tuamu bikin baiklah. Wa bidzil qurba, dan kaum kerabatnya, kaum kerabat orang tua kita. Wal yatama, anak yatim, wal masakin, orang-orang miskin. Wal jari dzil qurba, wal jar maksud apa? Wal jari jiran kita ataupun tetangga kita atau orang terdekat kita. Dzil qurba yang dekat dengan kita, wal jari junubi ataupun tetangga kita yang sebelah jauh sedikit, wasahibil jambi wa ibnis sabil, dan orang-orang ibnus sabil, wa ma malakat aymanukum, dan orang di bawah kendali kita. Maksudnya aiman dulu orang hamba lah, tapi sekarang bukan hamba, pekerja kita ke, karyawan kita atau maid, pembantu rumah pun nak kena berbuat baik. Dalam Al-Quran kata Allah Ta'ala apa dia? Innallaha la yuhibbu mukhtalan fakhura, Allah tidak suka orang yang sombong lagi bongkak. Jangan kita buat keras atau sombong bongkak. Jadi Allah telah berfirman apa tadi? Janganlah kau sembah atau menyekutukan Allah dan berbuat baik kepada kedua orang tuamu. Ibu bapa lah. Kemudian surah Luqman pula ayat 14. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa wassaynal insana biwalidayhi hamalat ummuhu wahnan ala wahnin wa fisalu fi 'amain an ishkur li wa liwalidayka ilayya masir. Maksudnya apa? Dan kami perintah kepada manusia. Bila Allah kata manusia ni, semua manusia tau, bukan Islam saja, semua manusia kena berbuat baik kepada kedua orang tuanya. Maknanya apa? Kalau dia masuk Islam, kedua orang tuanya belum masuk Islam, berbuat baiklah kepada mereka. Doakanlah mereka dapat hidayah dan sebagainya. Jangan bikin tak tentu hara kepada mereka. Kepada kedua orang tua bapa kamu, ibumu telah mengandung kamu dalam keadaan lemah, wahnan ala wahdin, lemah dan menyusukan kamu sebanyak 2 tahun. Wa fisalu amain, maka bersyukurlah kepadaku dan kepada kedua ibu bapamu. Hanya kepadaku lah kembalinya segala sesuatu. Jadi maknanya Allah Ta'ala dah menjelaskan dalam hal ini kita kena berbuat baik, berbakti kepada kedua orang tua kita. Jadi Ramadan ini tak lama lagi berapa hari, 1-2 hari akan tinggalkan kita, segeralah kita berbakti. Teleponlah mereka, kunjungilah mereka, tanya kabar mereka dan sebagainya, dan minta doa daripada orang tua kita. Biarlah jauh di mata, tetapi dekat di hati kita insya-Allah. Jadi akhir kalam itulah dia penyampaian pada pagi ini muslimin muslimat. Petang nanti ada siri khas tentang hikmah Ramadan yang akan meninggalkan kita, apa yang akan kita bawa. Jam 5 petang waktu Indonesia, 6 petang waktu Singapura. Nanti saya sharekan linknya untuk anda ikuti kuliah kita pada petang ni insya-Allah sebelum buka puasa. Insya-Allah. Jadi inilah dia kuliah kita yang terakhir sebelum kita cuti. Kita cuti seminggu. Selepas seminggu nanti saya akan berikan dia punya jadual-jadual ustaz-ustaz yang akan mengajar, mungkin saya, Dr. Arif, kemudian ada lagi 1-2 ustaz kita ambil dengan ustazah. 1 ustazah dan 1 ustaz lagi untuk menjalankan program selama 1 minggu. Setiap minggu ada program live Zoom. Macam inilah live Zoom. Dan program-program yang sudah kita rakamkan selama beberapa sesi, sudah saya upload dekat YouTube. Sila subscribe. Apa channel? Letak MOHD Firdaus bin Masruhin. Nama saya lah. Letak nama, nanti keluar dia punya video-video yang telah saya upload selama ceramah-ceramah yang lalu-lalu. Boleh lihat di situ. Kemudian subscribe. Subscribe, jadi apa-apa yang kita upload baru, automatik dikasih notification dekat situ. So subscribe, jangan lupa subscribe dan juga boleh tengok beberapa video-video ceramah tadi. Jadi insya-Allah petang ni ada satu lagi kuliah saya sampaikan, boleh hadir, bersama-sama boleh hadir untuk petang ni insya-Allah. Dan insya-Allah petang ni saya akan jelaskan lagi tentang satu perkara tentang hikmah Ramadan.
Ramadan meninggalkan kita, apa yang kita bawa pergi bersama Ramadan, kita akan lihat, kita akan muhasabah bersama insya-Allah. Dan kita akan nantikan juga bagaimana untuk Indonesia, masih kita menantikan pengumuman lepas maghrib daripada Kementerian Agama. Kalau memang tidak nampak tanda-tanda hilal, maka kita akan berpuasa sehari lagi dan beraya sama pada hari Sabtu insya-Allah. Jadi itu saja, ada sebarang pertanyaan dan persoalan boleh nanti oh ada soalan, kejap. Ini apa ni? Kawan abang saya sangat keras hati. Nasihat. Adiknya kata sedangkan Rasul dan Allah memaafkan umatnya. Okey. Dia bukan Nabi untuk memaafkan adiknya. Adik harap bercenaan. Okey. Okey. Soalan pertama, ya, sekeras-keras hati manusia apabila hati itu tidak mahu dimasukkan dengan kalimah zikrullah, kalimah zikir kepada Allah, tidak mahu dikembalikan diri kepada fitrah, yakni kepada fitrah insaniah. Apa maksud fitrah insaniah? Manusia itu lemah. Daripada semua angle, manusia itu lemah, manusia ada banyak kekurangan. Jadi betapa besar pun kesilapan-kesilapan yang pernah dilakukan oleh adik-beradik, ingat satu hal saja, kita orang keluar daripada rahim yang sama. Kita orang minum daripada susu yang sama. Kita orang diasuh oleh ibu yang sama. Kalau itu maksudnya apa? Kenapa mak yang sama, bapa yang sama, rahim yang sama, semua sama? Kenapa hal yang sepele dunia saja kita sanggup bergaduh, berpecah belah? Itu tanda kejahilan kita. Jadi, sebaik-baiknya doakan, kalau mereka tidak maafkan kita, kita maafkan mereka. Orang yang tidak bersalah, memaafkan orang yang bersalah itu lebih baik. Saling memaafkan. Kemudian doalah kepada Allah, Allahumma yahdil qaumi, ya Allah kasih hidayah kepada kaumku ini. Fa innahum la ya'lamun, sesungguhnya mereka tidak tahu ya Allah. Tidak tahu bukan tidak tahu tentang agama, tetapi kerana tidak mau ambil tahu tentang hal-hal yang perlu diambil tahu. Begitu. Jadi banyakkan doa kepada dia dan banyakkan nasihat terus, kasih nasihat kepada dia agar dia sadar bahawasanya memecah belah itu tidak akan membawa kepada sebarang kebaikan. Dan ini ego dan syaitan atau bisikan hawa nafsu yang menyebabkan mereka sedemikian rupa. Hal-hal sepele tentang dunia. Boleh tak seorang bayarkan zakat fitrah sebagai hadiah? Apabila kita ingin membayarkan zakat fitrah untuk kawan kita atau teman kita atau kaum kerabat kita atau mak bapak kita, kita kena kasih tahu kepada mereka yang kita sudah membayarkan zakat fitrah mereka. Ya, boleh. Itu boleh dianggap sebagai sedekah. Boleh. Kemudian, bolehkah kita bersalaman dengan suami? Suami memanglah kita punya suami. Tak boleh bersalaman dengan suami orang. Haram. Suami kita tak apa. Suami anak saudara. Ni apa suami? Oh, suami kita punya anak saudara. Jadi, mana suami punya anak saudara, dia konsep dia senang saja. Konsepnya ialah apabila dalam sudut hukum ni tadi, kita kena faham, kita seorang wanita, bernikah dengan suami kita. Al-Quran hanya menjelaskan, kita hanya boleh, kita dengan apa yang suami kita ni larang, maksud tidak boleh menikah. Tidak boleh menikah dengan dia, maka automatiklah kita akan jadi mahram. Bila mahram atau muhrim, mahram dengan mahram, maknanya apa? Boleh bersalaman. Muhrim tadi boleh bersalaman. Kalau suami kita salam sama dia tak batal wuduk, maka boleh. Kalau kata suami kita salam sama dia itu batal wuduk, pasal boleh menikah sama dia, hukum automatik kita pun tak boleh juga. Sama juga posisinya. Dia punya posisi, mereka kena tengok. Contoh, dia tak boleh bersalaman dengan yang perempuan. Mana yang lelaki-lelaki pun sama posisinya. Maksudnya sama macam mana? Suami bagi yang perempuan, isteri bagi yang lelaki-lelaki. Tapi kalau yang sama-sama sejenis, tak ada masalah. Itu tak ada isu. Ya, tanpa pakai, lagi bagus kalau nak pakai sarung tangan ke, pakai glove ke pun tak apalah. Dia ada pelapik tangan kan di situ. Kalau ingin salam sekalipun lah. Jadi kita kena jaga pasal bersalam-salaman ni kadang-kadang banyak yang berlaku pelanggaran. Pelanggaran kenapa? Tidak memahami batas-batas hukum syariat. Kadang-kadang ada yang kita sama juga tak payah pergi jauh. Kita tengok besan saja, adik ipar, abang ipar kan. Itu kita tidak boleh bersalaman. Kita sebagai kita sebagai isteri kita ada abang ipar. Abang ipar itu tak boleh bersalaman. Mana boleh salam sama adik ipar, abang ipar, tak boleh. Aurat kita saja memang kita tak boleh dedahkan, apatah lagi bersalaman sama mereka. Tidak boleh. Tak boleh. Pasal apa? Kita dengan suami kita hanya perkahwinan. Ketika contohlah suami meninggal katakan.
ada dia punya adik nak menikah dengan kita, boleh, tak ada masalah. Pasal musyawarah itu tak ada masalah. Bila dia meninggal, dia boleh menikah. Makanya tak boleh kita bersalaman ketika suami kita masih lagi hidup. Contohnya, memang tak boleh salam. Itu tetap, orang kata apa, boleh batal wuduk dan hukumnya haram. Bersentuhan kulit haram hukumnya. Okey, kemudian tolong forward link kuliah petang. Nanti saya forward link. Kejap atau sekarang kasih forward pun senang lah. Jangan tunggu petang. Petang nanti lupa, susah pula. Sekarang kita kasih forward sebentar. Saya kasih forward linknya untuk apa ni, kelas petang ni. Mana tadi ada link dia? Mana kejap sebentar kita tengok. Okey, kejap. Kita okey. Kita cuba. Okey. Nanti saya kasih link. Saya akan SMS link nanti Saya akan SMS dekat, saya check demi link, saya kasih. Okey, channel YouTube dia ini saya kasih tulis kat sini okey. Itu channel YouTube dia. Cari tu channel. Itu dia punya channel. Dapat tak? Dapat tak boleh upload pula. Waiting room. Dapat. Atau letak Mohamed Firdaus Masruhin, nama saya. Cuba tengok ada tak kalau Mohamed Firdaus bin Masruhin, ada tak agak-agak. Cuba cek. Sekarang siapa-siapa yang boleh buka YouTube, tengok Mohamed Firdaus bin Masruhin, tengok ada tak? Saya cuba kasih screen share ni, stop dulu. Mungkin baru boleh kan. Cuba tengok. Okey, ada soalan lagi sebelum kita bersurai? Untuk petang punya kelas nanti saya kasih tahu linknya. Nanti Ustaz forward dekat group chat ke apa Ustaz? Nanti saya kasih dekat group chat nanti. Dia punya... Okay. InsyaAllah, terima kasih. Punam nampak tu? Mohamed, saya dah kasih YouTube tu. Mana? Macam mana nak keluar? Jadi ibu type dekat YouTube, type saja itu nanti keluar dia punya ini. Ada dua, satu Mohamed ataupun ibu tengok dekat email. Dekat email. Email, okay. Saya kasih email ni, mungkin type dekat YouTube nanti keluar email ni, mungkin dia akan keluar juga dia punya channel. Jadi once subscribe saja dah senang. Bila dah subscribe, apa-apa yang saya upload nanti automatik dia akan kasih tahu dekat link Okey, ada soalan lagi yang nak bertanya untuk Ramadan ni, apa-apa nak tanya silakan sebelum kita. Terima kasih banyak. Lupa saya nak kasih tahu, terima kasih banyak kepada semua yang sudah ikut serta dalam program kasih iftar kepada anak yatim, kepada 12 ponpes. Alhamdulillah, tadi saya dapat kabar gembira daripada yayasan tu punya ketua, yakni Dr. Ibu Dewi. Dia kasih tahu, Ustaz, Alhamdulillah, apa yang selama dah diberikan dah cukup, Ustaz, Alhamdulillah. Dan semalam ada sekitar 200 lagi, tapi dapat saya cover dulu lah. Saya dah coverkan, Alhamdulillah. So, maknanya mereka dah dapat terpenuhi dengan berkat sokongan yang kita berikan iftar dan sahur kepada mereka, Alhamdulillah. Amin. Kemudian satu lagi, mulai hari ini semua kempen kita stop, melainkan dua kempen yang kita masih teruskan, iaitu pertama, korban promo 310 2 kambing. Sila booking segera sebelum tarikh tutup akhir bulan April. Kita tutup. Nanti kita akan buka package yang biasa sahaja. Harga pun biasa, normal. Kemudian satu lagi nanti, iaitu wakaf Rumah Al-Quran. Alhamdulillah sekarang sudah dapat 140 slot dah terpenuhi, tinggal lagi 160 slot saja. Manakala wakaf Musalla Pendalaman Perkampungan di Pendalaman Indonesia sudah dapat 100 slot, tinggal lagi 200 slot. Jadi nanti iklannya saya akan berikan, termasuk iklan link untuk petang ni punya kelas, insya-Allah. Nanti insya-Allah boleh sama-sama sampaikan kepada teman-teman kita punya rakan dan sebagainya, untuk mereka semua boleh ikut serta dalam program-program yang berbaik ini. Kena ingat, tidak semestinya kita yang mengeluarkan wang kita untuk wakaf, cukup kita menyampaikan kepada teman-teman kita, kepada tetangga-tetangga kita, kepada rakan-rakan kita, ketika mereka pun ikut serta nak berinfak, nak mewakaf, nak bersedekah, kita sudah mendapat pahala yang sama. Man dalla ala khair kafa'ilihi, kata Nabi, barang siapa yang menyuruhkan sebuah kebaikan,
dia juga akan mendapat kebaikan yang sama. Tak mengurangi pahala dia, walaupun dia tak dapat melakukannya, tetapi orang lain buat pasal dia suruh, dia akan dapat pahala tersebut. Jadi itu saja. Kalau tak ada soalan, insya-Allah kita jumpa. Ustaz, Saya. yang musola tu nak bina Ustaz nak dibina. Musola itu maknanya perlu dibina, kena bina, bukan musola yang sudah siap, musola kena bina. Kalau masjid, kemarin masjid kita dah dapat kumpul dana 80%, mereka lagi perlukan untuk tempat wudu, tempat toilet dan beberapa finishing lah. Lagi 20%. Dan gambar-gambar masjid tu kita dah tunjuk kemarin kan, masjid di Cianjur dia kena gempa bumi kemarin kan. Yang masjid kena gempa bumi, yang runtuh semua tu dah. Alhamdulillah mereka dah bikin, bangunkan, dah cantik kemarin. Cuma hanya diperlukan dari sudut touch up saja. Seperti nak cat lah, nak beli sound system lah, kemudian dia punya toilet, dia punya tempat wuduk, itu yang mereka lagi tengah perlukan dana. Kalau musola di pendalaman itu kita bangunkan daripada ground zero. Mana musola tu daripada ground zero kita bangunkan. Jadi kalau kita lihat di situ, kita letak ada beberapa slot kan. Kemarin ada 300, sekarang tinggal 200. Kalau rumah Quran pun sama juga. Kemarin ada 300, sekarang dah tinggal 160 slot. 160 slot lagi saja untuk melengkapi semua untuk kita dapat beli bangunan yang sudah siap untuk kita convert menjadi rumah Quran. Musola tu berapa satu slot berapa dolar Ustaz? Sama, $150 satu slot untuk wakaf. Musola pun sama, rumah Quran pun sama. Nanti saya akan iklankan lagi dekat grup supaya ibu-ibu boleh lihat yang dah diupdatekan nanti. Nanti kita akan iklan lagi di grup insya-Allah. Jadi insya-Allah. Jadi itu saja. Ada siapa nak tanya soalan lagi sebelum kita bersurai pada pagi ini? Silakan. Ustaz, Saya Ibu. Ustaz, saya Nuraya. Ya Ibu. Dengar tak? Dah dengar. Suara clear. Ustaz, saya nak tanya, berapa semalam lepas Ya. saya sembahyang tarawih, saya nak tidur lah. Habis sebelum tidur tu, bila saya tutup mata kan, saya ada macam cahaya putih dekat seluruh muka saya. Saya ingatkan saya buka pintu toilet ke apa terang. Tapi saya tak kisahlah, apa memang saya suka terang. Tapi semalam saya macam ada cahaya dekat muka tu. Tapi saya very happy lah, apa saya suka terang. So saya tidur. Habis tadi pada pukul 6.20 bila saya hantar anak saudara saya kerja, pukul 6.20 saya nampak dekat awan tu macam ada cloud tu kan Ustaz, macam ada antara macam bentuk orang macam solat antara dua sujud Ustaz. Saya nak ambil gambar tapi tak sempat apa saya driving. So minta Ustaz punya pendapat lah. Jadi kalau cahaya tadi, dia ada dua. Kalau cahaya tadi Ibu, cahaya yang kita lihat dekat mata kita kan, mata tadi, dia ada dua pendapat sebenarnya. Satu pendapat, kita kena lihat kadang-kadang cahaya itu tadi kalau tak memberikan sebarang perintah. Pasal ini pernah berlaku kepada siapa ni? Syekh Abdul Qadir Jailani, Syekh Abdul Qadir waliullah, para wali besar. Pernah berlaku di zaman beliau, di mana beliau ketika selesai lakukan ibadah solat, dia balik jalan dalam online dengan on the way jalan balik ni, tiba-tiba apa yang berlaku tahu, dekat langit tu bercahaya kat langit. Dekat langit tu bercahaya. Kemudian ada suara yang berkata, wahai Syekh, mulai daripada besok dia kata kau sudah tidak perlu melakukan ibadah lagi. Kau tak payah solat, kau tak payah bikin semua kebajikan, Allah dah janjikan bagi kau syurga, dia kata. Kau sudah ada tempat di atas di syurga nanti, semua ibadah kau tak payah lakukan. Jadi bila Syekh Abdul Qadir kata apa, siapakah aku? Pasal dia kan wali besar kan. Kalau kita fikir wali tu dapat pangkat wali tu bukan calang-calang, amalan dia mesti hebat. Makanya apa kata Syekh Abdul Jalani, dia kata apa, dia ambil dia punya selipar, dia kata apa, sebelum lontar dia kata, siapakah aku nak dibandingkan dengan Rasulullah. Nabi SAW sampai hujung nyawa pun solat tak pernah ditinggalkannya. Ini kan aku pula solat sudah dapat diskaun, tak payah buat. Aku dah cukup amal. Akhirnya dia angkat selipar, dia lempar ke langit tadi, lempar ke atas lah. Tempat cahaya tu dia kata, kau syaitan, kau iblis, dia kata kau cuba nak mengelirukan aku. Hilang, pecah cahaya tadi. Jadi kalau cahaya tadi, cahaya yang sebuah menyenangkan hati kita ke dalam mata, kena kat sebelah mata ke, itu tak apa. Selagi mana dia bercahaya tadi, kemungkinan reflection daripada gambaran-gambaran sebuah ketenangan, sebuah kebaikan dikasih kita feel lah dalam benda. Tapi cahaya tadi kita tidak mahu sekadar di mata, kita nak dia masuk ke hati.
Kerana bila mana cahaya tadi dapat sampai masuk ke hati, hati kita dapat masuk cahaya tadi, dia akan kita rasakan sebuah ketenangan, kedamaian yang mana dia lebih sedap daripada dunia dan segala isinya. Apa yang kita dapat daripada cahaya tu bila masuk ke hati, macam satu connection. Hati kita dengan cahaya tu dia masuk, ada macam rasa feel, macam ada connection gitu. Itulah tandanya Allah sudah mulai membukakan ruang kepada kita untuk melihat apa saja yang kita nak, kita mohonlah kepada Allah. Mana Allah sudah mulai memerhatikan kita, Allah sudah mulai betul-betul meletakkan kita sebagai seorang hamba yang dikasih tanda di situ, manakala kita harus menggunakan kesempatan itu untuk menjadi hamba Allah yang benar-benar soleh, bertakwa kepadanya. Jadi, bila mana cahaya tadi, tidak mengapa, dia boleh menjadi sebuah tanda yang baik. Dan kalau tak baik seperti mana tadi, kalau keluar suara atau apa yang mengatakan kita tak payah solat, tak payah, itu syaitan, itu iblis bekerja. Melanggar hukum syarak. Tetapi kalau katakan dia hanya cahaya, sebuah ketenangan, kita minta kepada Allah, ya Allah, semoga cahaya seperti ini, seperti nur yang kau berikan kepada orang-orang, kepada para nabimu, berikan kepada aku juga, masuk dalam kalbu. Itu paling penting. Bila masuk hati, ada macam connection, kita dapat merasakan cahaya itu lebih, orang kata apa, lebih indah, lebih sedap, lebih seronok daripada dunia dan segala isinya. Ini hanya orang-orang yang dapat itu bila dia melalui hal itu. Dia melalui, baru dia mendapat hal itu. Pasal ini bukan berdasar pada ilmu. Belajar, belum tahu boleh dapat. Tapi amal, dia mengamalkan zikir, dia mengamalkan selawat Nabi, dia mengamalkan solat malam, dia banyak baca Quran, dan dia teruskan zikir kepada Allah, ingat kepada Allah, maka Allah juga berhak untuk memberikan dia cahaya tadi untuk masuk ke dalam kalbunya. Wallahu a'lam bishawab. Ada soalan lagi? Ustaz, tanya Ya. Ustaz. Besok last class ya? Last class Zoom ya? Ya betul tak ada lagi kan? Malam petang ni. Petang ni kelas terakhir Zoom. Lepas tu kita cuti 1 minggu. Kita cuti nanti awal Mei nanti baru kita mulai awal Mei baru kita start. Nanti insya-Allah program untuk silaturahmi datang ke Bandung, Jakarta, Cirebon. Nanti insya-Allah saya akan share program tersebut. Dan insya-Allah ada dua kelebihan. Pertama, siapa ikut program ni, dia akan membalik dua hal. Pertama, dia akan bawa balik satu ilmu tentang perubatan alternatif. Kedua, dia akan dapat zikir. Saya akan, kalau dia belum ambil zikir, saya akan talqin, saya akan berikan baiat zikir-zikir untuk amalan peningkatan iman. Kita akan ijazahkan beberapa zikir tadi melalui, saya hanya sebagai wakil untuk mengijazahkan, saya ijazahkan. Kemudian ada bukunya, boleh balik diamalkan untuk peningkatan rohaninya, spiritualnya. Jadi dapat dua lah. Dalam trip ni, mereka pulang akan dapat dua perkara. Satu tentang medical alternatif, satu lagi pula tentang amalan zikir berpandukan kepada Al-Quran dan Sunnah, dan juga ijazah daripada para awliya Allah Subhanahu Wa Taala. Dan itu ada silsilah amalan yang saya sampaikan, ada dia punya sanad sampai kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ada silsilahnya. Nanti kita akan jelaskan ketika anda ikut package. Dan setiap package keberangkatan setiap bulan cuma 30 orang sahaja. Saya tak akan ambil lebih. Saya ambil 30 orang sahaja kerana tujuannya ada dua. Pertama, ketika 30 orang senang kontrol, satu bas sahaja. Jadi ketika pergi ke mana-mana akan bersama saya. Ketika pergi tempat medical alternatif, saya akan bawa juga. Dan ketika bila nak ambil zikir, amalan khusus yang nak ijazahkan, saya akan bersama anda. Lebih senang kalau 30 orang dalam satu grup. Jadi bulan depan 30 orang lagi. Jadi setiap bulan kita akan bikin satu punya keberangkatan untuk 30 orang sahaja, insya-Allah. Jadi nanti itu akan diiklankan, nanti akan dikasih tahu bila dia punya perjalanan kerohanian kita ni tadi. Nanti insya-Allah saya akan iklankanlah kepada Bapak Ibu. Jadi jangan lupa jam 10 Indonesia. Betul. Betul Ustaz Ali ni tadi, ni Ustaz Ali, Dr. Ali dia kata jam 10 Indonesia akan ada gerhana matahari. Singapura jam 11 mungkin akan ada gerhana matahari. Sekarang tengok matahari macam kena awan tak nampak matahari, ada berawan banyak. Di Bogor ni ada awan banyak. Mungkin lagi 3 jam lagi 3 jam daripada sekarang. 2 jam setengah akan ada gerhana, akan ada gelap. Jadi solat gerhana tadi sunat digalakkan. Pergi ke masjid lah, masjid dibikinkan solat gerhana matahari dan akan ada gerhana. Jadi kita tahu gerhana tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Itu tanda-tanda kebesaran Allah. Allah menampakkan kekuatannya, kehebatannya melalui perubahan-perubahan iklim yang berlaku
sebagai kita insan kena mengakui kelemahan kita, kena mengakui kita punya kekurangan dan kita kena banyak istighfar kepada Allah Ta'ala, minta ampun agar segala apa yang berlaku dianggap sebagai satu iktibar buat kita, dan kita mohon kepada Allah Ta'ala biarlah sesuatu hal itu berlaku, jangan sampai menjadi bencana kepada kita semua. Jadi terima kasih banyak kepada yang hadir. Sebelum kita bersurai, ada tak soalannya? Nanti saya akan share kat grup untuk link petang ni sama untuk program-program kita selanjutnya yang masih aktif. Assalamualaikum Ustaz. Salam ya Ibu, silakan. Jika kita buat solat sendirian, Sendirian solat apa tu? untuk solat gerhana boleh? Ya, dia sebenarnya bagus berjemaah. Kalau sunnahnya berjemaah pasal ada khutbahnya sekali. Oh, okey. Kalau, Kemudian pasal kalau berjemaah, ada bila kita berjemaah, sedia kan sunat yang digalakkan. Jadi kalau katakan satu kelompok dah bikin, kita tak bikin, tak ada masalah pasal dia sunat. Cuma bila kita nak hadir, sebagusnya kita hadir di masjid pasal di situ ada khutbah dia. Ada khutbah tentang gerhana. Dia akan jelaskan gerhana kenapa. Pasal kadang-kadang orang banyak salah faham. Dia ingat gerhana ni pasal ada orang meninggal lah, ada itulah, ada ini, dan macam-macam assumption kan orang buat. Jadi bila kita pergi ke masjid, ada khutbah khusus untuk gerhana akan jelaskan. Gerhana itu berlaku kerana itu tanda-tanda kebesaran Allah. Bukan kerana seseorang ke atau apa, pasal Allah ingin menampakkan kebesarannya. Dan juga bila zaman Nabi, bila berlaku, zaman Nabi ada gerhana juga, jadi berlaku seperti ini. Kenapa? Kerana kekurangan dan termasuk juga dosa-dosa manusia, maka berlakulah hal-hal seperti ini. Jadi kita minta ampun kepada Allah Ta'ala, datang ramai-ramai ke masjid untuk minta ampun, berdoa, berzikir, beristighfar kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ada orang mengatakan mungkin itu tanda kiamat Ustaz. Yalah, mungkin jugalah. Kalau kiamat memang Nabi kata hari Jumaat kan, kalau berlaku hari kiamat, ya kalau besok kiamat apa hendaknya kita boleh buat. Tapi kiamat yang tanda paling besar apa dia? Matahari terbit daripada arah barat, itu belum berlaku. Bila matahari ni arah barat, barulah itu kiamat akan berlaku sesudah itu. Jadi kita dianjurkan sebaiknya kita solat di mana, di masjid, pasal ada tambahan, ada khutbah dekat situ. Tapi kalau sunat sendiri terserah, tak ada masalah, itu pasal bersunat kan, itu tak ada masalah. Cuma yang penting kita tahu cara teknik solat gerhana tadi dijelaskan dekat banyak kitab-kitab fikir, kita boleh lihat ataupun kita pergi website Majlis Agama Islam masing-masing negara, boleh tengok cara solat gerhana, akan dijelaskan juga. terima kasih Ustaz. Ya, sama. Ada soalan lagi? Okey, ada soalan? Tak ada? Okey. Clear? Okey, jadi insya-Allah semua rakaman-rakaman yang telah kita rakam insya-Allah akan diupload di YouTube Yang kemarin khusus bersama Dr. Arif tentang faraid sudah diuploadkan, dan bersama Ustaz Yusof tentang makanan kita di atas meja sudah pun diuploadkan. Yang pagi ni insya-Allah, petang nanti akan saya uploadkan. Petang ni ada kuliah terakhir kita sebelum kita bersurai cuti seminggu selepas raya, baru kita mulai lagi. InsyaAllah kita akan jumpa lagi pada petang ni. Nanti saya akan share dia punya link insyaAllah. Akhir kalam, segala apa yang baik datang daripada Allah Ta'ala. Kekurangan teka serba mohon maaf. Kita jumpa lagi. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Syukran Ustaz. Afwan.